Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat petang. Terima kasih semua. Bila kita jumpa lagi sesi petang ni, saya rasa semua dah makan. Okay, dah ada tenaga baru. Okay, tak kisahlah cuaca panas ke, mendung ke, dalam office ke, tengah dukung anak ke, tengah jaga anak-anak ke, tengah jadi cikgu kat sekolah ke. Okay, sambil-sambil itulah kita belajar ambil ilmu hari ini untuk penulisan artikel. Saya suka meraihkan ilmu. Contohnya, saya cerita sikit sebab ada yang PM saya tepi tadi, saya explain, saya nak explain kat sini. Okay, kita belajar, terutama saya fokus ni kepada pesyarah baru mahupun kepada pelajar-pelajar postgrad yang baru register semester 1. Kita ni buat thesis atau research grant, kita ada journey. Jenis itu adalah proses yang maksudnya daripada mula. Dia tak akan mula kalau tak ada titik. Jadi titik dia hari pertama kita daftar pada hari semester pertama. Okey, dia ada progress ataupun achievement dia capai selama 3 tahun. Okey, contoh ambil GOT lah 3 tahun. Okey, contohnya kita menulis bab 1. Dah ada latar belakang, penyataan masalah. Untuk memastikan kita punya momentum tu, progress tu cantik, bergerak ataupun ada pencapaian, capai dari progress to progress, you can ada something. Contohnya SEM 1 apa pencapaian? So apa outcome dalam bab 1? Okay, dulu mungkin suatu masa dulu okay, SEM 1 okay, siap sampai literature review. Sekarang dah lain. Sekarang kita tukar sikit yang mana kita boleh terbit artikel pada SEM 1. Jadi kita kena logik. Contohnya orang kata tak payahlah terbit artikel, kau baru je SEM 1. Bab 1 pun tak betul lagi. Okay, itu satu konsep. Bukan satu konsep lah, satu pandangan. Okay, kawan kita satu lagi, dia kau tunggu je lepas proposal defend, macam aku dulu lepas proposal defend baru kita present data. Okay, ini jawapan saya, ikhlas daripada saya macam ni kan. Bukan kita nak kata betul atau kata salah, tapi ini jawapan daripada saya. Kita consider macam ni, kita kena jujur dengan diri saya. Okay, sekarang ni saya hanya bangku siap, baru je siap problem statement, sorry, latar belakang kajian dan problem statement. Ni je saya baru siap dalam tempoh 2 bulan ni. Jadi kalau saya nak tulis artikel, kenalah tulis artikel yang berkaitan dengan latar belakang dengan penyataan masalah. Okey, saya baru siap sampai kepentingan kajian. Jadi saya boleh hasilkan artikel sama ada latar belakang, penyataan masalah atau saya gabungkan dengan kepentingan kajian. Kalau saya siap bab 2, saya baru cerita habis cerita tentang theoretical framework, kerangka teori atau baru habis cerita teori, saya hasillah artikel berkaitan dengan teori. Okey? Kalau cerita pasal data, tunggulah. Nanti dah SEM 3 ke, SEM 4 ke, saya dah collect data, saya publish lah artikel based pada data. Nama dia just in time. Consider dia sekarang ni, kita terbit artikel pada tempoh masa dan keadaan sorry, pada satu tempoh progress yang betul. Kita baru habis dekat latar belakang kajian dan kita hasilkan artikel latar belakang. Itu maksud saya. Jadi jangan risau, jangan terlalu mengambil kira orang negatif. Dia kata kau ni tunggulah ada data. Tak apa, nanti aku ada data, nanti aku publish artikel yang ada data. Buat masa sekarang ni baru siap bab 2. Jadi saya publish artikel bab 2. Yang tu permulaan hari ni untuk kita cerita sebelum kita nak mulakan paper kita yang kedua ni. Jadi saya dah rekod dah ni kan. Takut lupa dah rekod belum ni. Rasa macam dah. Okay dah. Okay, kita masuk paper jenis artikel yang kedua ni. Selepas literature review, kita belajar conceptual. Minta sabar, kita ada satu lagi slide. Harap-harap saya nak ambilkan slide ni cepat-cepat. Okay, tapi masih sama, make sure you all faham. Lepas tu kan kita ada satu slide lagi, macam ramai yang tanya macam mana nak tulis artikel based pada latar belakang saja. Okay. Kita masuk yang pertama untuk sesi petang ni adalah artikel konsep. Sama macam tadi literature review, tiada data dan analisis penyelidikan sebenar. So apa yang berbeza yang secara besarnya, kita boleh propose. Propose tu anything eh. Okay, kat sini saya tulis propose, propose maksudnya cadangan model, kerangka, so apa pun saja. Okay, saya nak propose guideline, saya nak propose framework, sama lah kan, model kerangka. Saya nak propose apa lagi, penanda aras, benchmarking. Maksudnya lepas kita review, kita akan nampak lepas kita review, kita akan menghasilkan sesuatu. Review. Okey, apa yang you boleh simpulkan? So, saya simpulkan framework. Saya simpulkan model. Tapi kita tak test framework dan model tu. Dia menjadi cadangan. Cadangan. Okey, ada kekosongan lagi ya. Kalau ikutkan data list, kita ada dalam 89 orang. Jadi ada 11 lagi kekosongan untuk sahabat-sahabat kita kalau join sesi petang ni. Sesi pagi tadi penuh. Sesi petang ni ada kekosongan lagi untuk you all join. Okey.
Okay, artikel konsep kita pergi go through paper by paper lah kan. Satu contoh pertama ni artikel conceptual. Nama dia conceptual literature ataupun conceptual review nama dia. Eh, contoh satu conceptual review. So kalau tengok dia punya outline, dia start dengan introduction. Penting eh, kita kalau nak belajar kita kena tahu. Okay, sebelum nak tulis artikel kena tengok outline dulu. Tengok outline dulu. So start dengan introduction, conceptualization, reviews, new definition, empirical example, kemudian conclusion. Ni outline dia, ada banyak outline dalam conceptual paper. Okay, konsep paper ni tu dalam 12 muka surat. Ada dua table, ada tiga figure, ada reference dua page, ada appendix and end maksudnya tak ada. Okay, kan kita bedah tadi 58. Kan saya kata penting sebuah artikel kena ada presentation, kena ada table, kena ada figure. Dan kita pun nak tengok contoh berapa muka surat, berapa banyak reference, ada appendix atau tak, macam mana nak buat outline. Ha, jadi sebab tu saya tunjuk satu muka surat ni sebelum kita tengok artikelnya. Artikelnya yang ini. Ha. Okay, tajuk dia Innovation Ecosystem, A Conceptual Review and A New Definition. Ha, tengok dia buat tajuk macam mana. So paper ni adalah paper conceptual. Okay. Nampak tak gambar rajah ni? So dia buat kat bawah tu tu lah result dia. Illustrate illustrations of innovation ecosystem definition. Jadi dia propose yang ni. Bila dia review, dia keluarkan nak jelaskan masuk definition tu, dia ada pecah tiga iaitu actors, artifact dengan activities institution. Tu contoh dia. Dia kena baca lah artikel ni tapi saya make it simplify dengan saya tunjukkan output yang macam mana yang dikatakan sebagai conceptual. Lepas you review and review and review, we come out dengan something yang kita katakan summarize ataupun conclude yang kita boleh gunakan nama propose ataupun mencadangkan. Okay, ni pun sama dia konsep. Okay, kadang-kadang minta maaf ya nak cerita, kadang-kadang bila kita buat artikel konsep ni, kadang-kadang kita combine. Walaupun saya buat artikel conceptual tapi approach saya ambil sama macam SLR. Tu tadi pun saya confuse. Artikel ni nak letak kat paper conceptual ke nak letak dekat paper SLR. Tapi dua-dua tak ada data. Maksudnya kita based pada review. Tapi ada orang yang buat paper conceptual masukkan teknik macam-macam systematic review juga. Macam ni contohnya. Dia identify most cited article, article with explicit definition, bla bla bla, final sample of explicit definition. Lah kenapa tak nak fikir eh? Saya pun nak buat cerita tentang definisi keusahawanan wanita. Okey, ataupun nak buat definisi keusahawanan Islam. Okey, dekat sini macam mana? Okey, kita review. Kenapa tak guna teknik ni? Apa yang saya buat dalam literature review sekarang pun macam ni lah saya buat. Cari artikel Google search semua, lepas tu ada dalam dalam 20 paper lepas tu saya review. Ha kan. Okey, ni contoh eh yang kita boleh buat paper conceptual masuk dekat sini. Walaupun supaya nanti you all jelas, takut you all confused, saya jelaskan. Okay, memang artikel ni nama dia conceptual paper. Tapi boleh juga kita masukkan juga elemen atau teknik SLR dalam conceptual. Nanti kalau katakan, kenapa SLR dia keluar macam conceptual lah? Tapi dalam kes ni, kita nama ibu dia adalah conceptual tapi boleh sahaja kita masukkan teknik dalam SLR. Sama juga artikel sebenar, namanya artikel penyelidikan kalau ada data nanti. Walaupun artikel penyelidikan, masih juga kita boleh gunakan teknik SLR. Jangan confuse eh. Okay, yang ni dia punya result lah. Dia keluarkan bila buat apa, component codes. Bila dia buat synthesis, so dia dapat keluarkan. Yang ni co-evaluation dengan co-specialized ni, bawah nama co-evaluation dan co-specialized. Competition dapat keluarkan. Jadi dia buat last sekali dapat component teams. Ni namanya qualitative synthesis. Sorry, after synthesize qualitative, sorry. Okay, ni dapat banyak-banyak tu jadilah co-evaluation, competition, collaboration, activities, actors, institution, artifacts. Sebab tu kalau orang tanya saya, adakah SLR itu kualitatif atau kuantitatif? Yes, kita boleh jadikan kuantitatif bila kita gunakan synthesize kuantitatif dalam bentuk deskriptif. Okey, kita boleh jadikan dia seperti kualitatif sebab juga SLR ni juga seperti document analysis. Sebab tu bila guna document analysis, kita boleh jadikan kualitatif. Sebab tu ada synthesize kualitatif. Jadi SLR ni dua-dua. Kuantitatif pun boleh dan kualitatif boleh. Cuma dalam buku kualitatif, dia tak explain yang SLR ni. Dia banyak explain berkaitan dokumen-dokumen lain. Selain daripada jurnal-jurnal ataupun dokumen secara umum yang dibolehkan jadikan sebagai kualitatif instruments. Okay, next. Paper yang kedua, masih lagi conceptual review. Dia nama dia, di dunia outline, introduction, LR, conclusion. Kan pendek ya?
Ha, ini buat sahabat-sahabat semua yang tertunggu-tunggu macam mana nak buat paper petang ni. Ha, ini contoh paling mudah. Ada intro, LR, conclusion. Ha, tiga step je. Ha, mudah kan nak buat paper. Okey, ada 10 muka surat, ada table 1, ada figure 1. Pendek je lah, maksudnya kita boleh dah masuk. Kalau tanya saya, kalau boleh janganlah kosong figure, masukkanlah gambar. Contohnya, okey, dalam satu perkara tu, katalah dalam keusahanan ada 5 aspek. Ha, aspek A, B, C, D, E. Lukis ke gambar, buat gambar bulat-bulat ke, ha, ni kek A, ni kek B, ke bunga sakura ke buat. Supaya kita nampak, oh ada gambar raja. Okey, ni dapat ditunjukkan oleh gambar raja di bawah. Jadi maksudnya ada lagi figure dengan tak ada figure. Sebab dalam artikel pentingkan presentation. Okey, kemudian ni contoh artikel dia lah. Grand Narrative for Sustainability Mobility, a Conceptual Review. Ha, nama pun conceptual review, sebab tu saya letak di bawah kumpulan conceptual. Okey, artikel ni ditulis oleh Norway dengan UK. Ada collaboration antara negara Norway dan juga United Kingdom. It's good. And that, ni juga tips kita tadi yang 58. Okey. Okay, ni seterusnya paper, artikel conceptual introduction. Ini outline dia. Macam mana paper conceptual yang seterusnya, dia buat introduction, a critical review, conclusion. Nampak tak ringkas? Ada berapa outline? Ada tiga saja. Introduction, a critical review, conclusion. Paper macam ni. A proposed human resource management model for zakat institution in Malaysia. Paper bawah tu. Paper type. Conceptual paper, ha, ditulis oleh orang Malaysia dan juga dengan Brunei. Nampak kekuatan artikel ni, dia semua orang Malaysia ni, tapi campur-campur daripada apa, Universiti Islam Malaysia, ada UNIZA, kan? Jadi ada juga daripada International Center of Education Islam Finance daripada Brunei. Tu pentingnya kolaboratif tu. Okey, tengok gambar-gambar rajah dia. Saya cuba snapshotkan gambar-gambar rajah yang ada dalam artikel tu. Tengok atas tu, Brexter 1993. Itu gambar contingent relationship HRM. Penting gambar rajah dalam artikel. Kemudian dia tunjuk lagi gambar rajah kat bawah tu, Zhu et al. The triangles. Bila kita buat gambar rajah, kita boleh buat triangles. Triangle influence of people management system between East Asia and US and Euro. Ini namanya triangle yang kita boleh buat. Okay. Ini gambar rajah. Saya suka gambar rajah ni. Saya suka yang simple dan senang orang faham. Tak perlu gambar rajah menarik. Kalau itu kat gambar rajah ni, artikel ni sebenarnya dia nak propose kaitan human resource management dengan zakat institution. Dia nak gabung dua idea. Nak gabungkan HRM dengan zakat. Jadi dia keluar gambar rajah ni. Dia propose gambar rajah ni. Nampak tu? Propose HRM model for zakat institution. Saya suka sangat. Saya ni jenis kalau zakat nak buat proposal, saya suka. Zakat nak propose, saya suka idea-idea tu. Tapi bila nak habiskan research tu, kadang-kadang itulah saya perlukan teamwork. Sebab saya ni, orang kenal saya, bab-bab nak dapatkan grant, okey. Tapi dapat nak menyiapkan grant, saya perlukan satu teamwork. Sebab saya rasa macam, saya biasa-biasa je nak siapkan grant tu. Tapi tukang nak bagi dapat tu, tak tidur malam pun tak apa. Semata-mata nak mendapatkan proposal, nak dapatkan grant, nak masuk tender ke. Tapi bila nak laksanakan tu, saya memang ada kelemahan. Saya kurang drive untuk complete benda tu. Jadi saya perlukan team-team saya untuk siapkan. Sebab tu saya perlukan teamwork. Sebab saya lebih kepada nak berminat untuk propose. So set up. Saya terkenal dengan set up man lah. Saya bab-bab set up ni suka. Bab-bab nak run tu kadang-kadang kita yakin. Kita bagi empowerment untuk orang run. Okay. Jadi dekat tengah-tengah ni. Tengah-tengah ni zakat. Internal characteristic. Zakat management strategy. Zakat distribution goal. Zakat collection goal. Tapi kat luar ni. Kat luar ni HR. Kan HRman, apa, human resource management, start dengan recruit, pergi pada selection, pergi performance appraisal, pergi pada training development, pergi pada compensation. Ini namanya external environment. Untuk menjayakan, contoh, untuk menjayakan kutipan pungutan zakat, kita boleh menggunakan juga model HRM supaya ada recruitment. Kita rekrut siapakah yang layak untuk menerima dan nak mengutip zakat tu. So kita buat selection, kita buat monitoring, kita buat training, kita bagi compensation, bagi reward contohnya, reward yang dibenarkan. So dapatlah satu propose HRM model for zakat institution. Saya tak minta lebih-lebih tau, student saya, you all. Sebenarnya kalau nak buat PhD, tak payah buat yang kompleks-kompleks. Benda macam ni, ni kita panggil perhatian. Benda yang kita selalu terlepas pandang. Benda yang simple kita tak buat. Kita selalu fikirkan benda atas kayangan. Jadi benda yang kadang-kadang yang depan mata ni,
Fikirkan kesian pusat zakat. Pusat zakat staff dia 5 orang je. Kan? Kalau you pergi pusat zakat negeri, you all tahu berapa ramai staff yang jaga pasal hutan zakat ni. Tapi nak bagi dekat satu rakyat kat negeri Perak, punyalah ramai masyarakat Perak. Kan? Ada yang tak dapat, ada yang tak terima. Jadi sebab dengan adanya model apa ni HRM ni, dia akan membantu dari segi pengurusan, kecekapan pengurusan, dari segi capability semakin meningkat. Itu contoh. Teruja pula tengok model ni. Okay. Next, article conceptual introduction, a proposed model, a proposed parameter conclusion. Oh, dua dia propose. Ni nama dia paper conceptual, dia propose model, propose parameter. Kalau saya jadi dia, saya buat dua artikel. Satu artikel buat propose model, yang kedua saya buat propose parameter. Okay, contoh paper ni. Orang Malaysia juga. Orang Malaysia hebat-hebat semuanya. Okay. Propose model. Propose model for unit trust, wakaf and parameters for their applications oleh Shahnaz Sulaiman daripada USIM ni. Kemudian daripada Institute of Islamic Banking and Finance. Ramai tu berapa orang. Dan termasuk juga International Center of Education Islamic Finance. So, collaboration berlaku walaupun dekat Malaysia. Nak cantik lagi Shahnaz, nanti next time ajak kawan-kawan kita daripada Oxford ke daripada Brunei ke negara lain, supaya team member dalam artikel ni makin, supaya artikel ni turut dibaca bukan hanya orang Malaysia, akan dibaca oleh luar negara. Okay. Okay, ni dia punya author punya conceptual framework. Nampak tu? Author own. Maksudnya author yang propose. Penulis lah, dia orang ni lah. Dia orang tadi propose. Dia propose. Okay, wakaf unit trust. Kena ada element investment strategy. Kena ada a variant form of wakaf. Kena source of Islamic social finance. Ada sustainable return. Corporate management. Okay, dalam bahagian conclusion, saya yakin si Shahnaz et al ni, dalam bahagian contribution mesti dicadangkan. Dicadangkan supaya kajian akan datang, next researcher boleh ambil model ini atau framework ini untuk buat kajian sebenar, untuk dapat keluarkan finding atau empirical result. Itu dia. Sebab tu ramai student PhD suka dengan paper conceptual sebab dia nak extend. Sebab tu publisher suka paper conceptual, ramai yang akan download. Yang paling ramai adalah student postgrad, kerana postgrad akan ambil model ni, akan apply dalam kajian sebenar. Dia akan tulis dalam problem statement dalam research gap, ya, model ini telah dipropos oleh Shahnaz et al. Namun, mereka mencadangkan perlu ada kajian susulan, iaitu mengutip data sebenar untuk keluarkan empirical result. Kerana mereka hanya mencadangkan tanpa ada sebarang pembuktian dalam sudut empirical. Kuat tu, problem statement tu sangat kuat. Panel penilai boleh terima problem statement macam tu. Sebab, betul betul, you buat extension. Dia setakat propose, you all sambunglah. PhD tu sebenarnya paling banyak, paling sesuai PhD itu sebenarnya menyambung, dipanggil extension. Kan? Okay, ni di gambar model, disambung lagi. Tadi ni kan, case pula yang dia punya lain pula. First propose model, second propose model, rajin, dia detailkan lagi. Ni yang pertama, dia start pada mutawali dengan wakif, unit trust tu, dia go to investment dengan reinvestment, kemudian pergi return, beneficial. Okay. Saya memang one of the yang research bahagian wakaf lah, so kita orang study, dan ramai sebenarnya dekat Malaysia ni, kita ada satu group WhatsApp untuk PhD wakaf saja. Okay. Memang dia orang aktif lah, saya cuma selit-selit je, ikan bilis dia kat situ, semua hebat-hebat belaka kat situ. Okay. Kemudian ada investment, reinvest, return and beneficial juga. Ni yang kedua lah, yang kat bawah, dua-dua tu dilakarkan dan diproposkan oleh researcher-researcher tadi. Ini sama juga, third propose model, cash wakaf. Fourth propose model, wakaf of dividend. Dan lain tu semua tu, so dia lukis. So ada empat figure yang authors ni propose. Jangan jangan pandang enteng eh. Kita review daripada literature review, kemudian kita boleh propose. Ini sama juga, fifth propose model, wakaf of management fees. Semua dipukul ni. Dia orang ni tak buka ruang ni, bagus lah dia propose lah. So ada orang nak buat PhD, nak ambil kat sini je. Nak main management fee. Ada yang nak buat PhD, buat dekat dividend. Ada yang nak buat PhD, ambil dekat cash wakaf. Ada yang ambil habis wakaf muakkad model. Yang ni nak buat unit trust model. Jadi tak semestinya kena buat semua. Ni satu PhD, ni satu PhD, ni satu PhD, ni satu PhD. Kan? Okay, dia buat juga parameters. Kadang-kadang dari propose model and propose parameters. Tu dah kata dia pukul rapat ni. Patutnya ni second paper boleh buat.
So dia buatlah parameter satu untuk syariah, compliance and legality. Kedua, parameter untuk supervision and oversight. Okay, itu contoh dia ada propose framework dan propose, sorry, propose model dan juga propose parameter. Jadi you all boleh buat satu paper propose parameter saja pun boleh. Model saja pun boleh. Okay, next. Artikel conceptual, idea dia. Dia ada introduction, dia ada LR, dia ada conclusion, limitation and suggestion for future research. Tengok dia. Biasa kita tutup dengan conclusion and limitation kan? Ini sekarang conclusion, limitation and suggestion future research. Tiga je sebenarnya. Introduction, LR, ini sekali jalan. Conclusion, limitation and suggestion future research. Ataupun dia pecahkan suggestion and future research. Okay, ini tajuk dia. The problem of fear in QKM. Cause and cost, sorry, cause, consequence and reduction method. A literature review. Dapat bawah tu. Paper type, conceptual framework. Dia tulis tu conceptual framework. Tengok, dia punya konsep conceptual framework yang pertama. Cause and fear selected component. Dia cerita dia dulu. Kan nak ceritakan kesan dekat komponen kan. Cause for fear, commitment, leadership, empowerment. Okay, dapat keluarkan satu table. Kemudian dia keluarkan table lah. Dia tak keluarkan framework. Maksudnya, propose ni pun, ini pun dia kata propose. Dia boleh propose QKM component. Nampak tu? The author own research. Dia lah propose. Dia propose benda tu untuk buat cause of fear in selected component QKM. Kita kena belajar sebab tu kenapa dalam slide ni saya tunjuk gambar dan table. Sebab itu adalah outcome. Kau kata macam mana nak buat paper conceptual? Oh, keluar propose macam ni conceptual. Oh, keluar table macam ni. Oh, table pun boleh propose. Kan? Ini satu paper, artikel conceptual, introduction, ada ayat dia, big picture, menarik tu outline. Jarang orang letak big picture, lepas tu backgrounds, a new framework, example scenario conclusion. Kita ni kena belajar tau, kalau melihat, kalau you all tengah buat PhD, saya advise, bila tengok kat thesis, cuba tengok kat table of content. Tengok je table content thesis ni, tengok table of content thesis ni, dapatkan idea. Oh, macam ni dia buat outline, macam ni dah buat outline, macam ni dah buat outline. Macam semalam, sahabat-sahabat semua ramai yang dekat sini, kita dah habis kelas malam mencari thesis dan juga artikel jurnal secara habis-habisan. Banyak platform ya, plus minus kita ada 50 database. Campur database thesis dengan database artikel. Kan? Boleh katakan jutaan, jutaan material bahan kita boleh jumpa. Okay, ini paper collective hybrid intelligence toward a conceptual framework. Ini gabungan Iran dan Malaysia. Ada Iran dan Malaysia. Okay, paper kat bawah tu dek. Paper type conceptual framework. Nampak tak? Cara dia nak lukis gambar raja. General Internal Workflow or CHI. CHI tu masuk collective hybrid intelligence. So ada task management, dia ada agent management. So dia lukis gambar anak panah. Kalau task management tu daripada requirement analysis, pergi pada resource specification, pergi task allocation dan sekali dapat result. Kemudian dia ada dia buat dia combination antara agent management, ada agent profiling, agent selection dengan agent recruitment. So dia ada two way tu, saling lengkap dan melengkapi. Dia punya action logs. So antara dua tu, antara task management dengan agent management, dia ada ask for info. Contohnya dekat resource specification. Kemudian agent profiling bagi pula agent info and capability. Task allocation bagi criteria for agent selection. Task allocation juga bagi dekat task assignment. Tapi agent recruitment bagi dekat result aggregation. Generate outcome. Nampak tak kat sini? Menarik idea dia. Hanya dengan gambar raja, kita boleh faham apa yang dia masukkan collective hybrid intelligent workflow tu. Maaf lah kan, ramai nak masuk kan. Setakat ni ada kosong lagi sebenarnya, ada baru 96. Kan, jap. Ada 96 ada kekosongan. Boleh sahabat-sahabat nak masuk boleh lagi. Okay. Okay, next artikel conceptual tapi dia panjang sikit. Dia ada introduction, dia ada methodology requirement, research design. Okay, ingat eh. Dalam research, kalau dia letak methodology requirement atau research design, ini kita nak cakap dalam menghasilkan artikel ini, apa method dia gunakan. Oh, macam tadi, saya guna method SLR. Itulah metodologi dia. Jadi dalam menghasilkan artikel, apa method yang kita gunakan, you buat review ke dan sebagainya. Dalam thesis, kita cerita kita punya research design tu untuk nak collect data sebenar. Itu dua benda yang difference lah. So kat sini ada table satu je, muka surat ada 9. So paper dia designing concept article for approach. Ni contoh tajuk mudah je.
Ni kita tengah belajar tulis paper artikel konsep. Ha, dia ni tengah buat satu artikel, macam mana nak tulis artikel konsep. Ha, sama macam apa yang saya tengah buat sekarang ni, Pak Cik buat sekarang ni, iaitu tengah mengajar you all, sama-sama kita kongsi ilmu macam mana nak publish artikel konsep data. Ha, ni satu artikel. Ha, nanti kalau you nak, saya boleh bagi artikel ni, macam mana kita nak belajar tentang menulis artikel. Ha, cuma saya, perspektif dia kecil je. Ha, jadi kalau saya mengajar seperti apa yang dia mengajar, sikit je. Ha, jadi saya hari ni kalau kongsi, lebih. Maksudnya banyak perkara lah saya sentuh. Ha, yang dia ni cuma, tapi bagus. Artikel ni bagus. At least you boleh belajar macam mana nak design conceptual artikel. Tapi apa yang dia ajar tu sebenarnya saya dah selitkan dalam pengajaran kita kat sini. Okay. Kemudian artikel conceptual full model. Ha, sekarang artikel conceptual full model. Tapi dia propose. Dia propose full model. Ha, contoh, siapa tu? Ha, pakcik sendiri. Saya sendiri ada menerbitkan artikel full model, full model, tapi baru propose saja. Okay. Kalau saya punya outline, simple je. Nampak tu? Start dengan introduction. Kemudian saya buat literature review. Propose model, conclusion. Ha, ni saya. Saya memang empat langkah. Saya cerita sikit introduction. Lepas tu buat literature review. Masuk sikit table. Sikit literature review. Propose model, satu framework. Lepas tu buat conclusion. Jadi, ha, ni lah artikel dia. Okay. Ha, jadi saya buat ni contoh dekat literature review, saya masuk table. No, table 1. Table 1 tu a summary research finding dia. Ha, adalah saya pakai variable apa, apa finding kajian dia. Kajian lepas apa finding dia. Simple macam ni. Dan dia boleh buat table. Tak kisahlah asalkan ada table. Ha, ni lah gambar research framework dia. Saya buat SAM framework. Saya propose ya. Saya lukis gambar rajah ni. Ha, dapatlah satu paper. Yang ni Scopus Q2. Ha, kan? Tak kena bayar. Ha, ni yang cepat sikit. Kurang daripada setahun. Okay. Ha, yang ni artikel conceptual full model juga. Saya ada introduction, LR, research hypothesis, methodology, conclusion. Sama juga. Cuma kat sini research hypothesis nak beritahu bahawa dalam lakaran framework dia tu ada hypothesis. Sebab tu dia buat research hypothesis. Kemudian dia buat methodology. Methodology simple je. One or two paragraph. Untuk cerita apakah method yang sesuai untuk kalau lakaran propose macam ni. Dia tak buat kajian tapi dia beritahu apakah method yang sesuai untuk berkaitan kalau framework punya, sorry, propose framework ni macam ni. Last kali conclusion. Contoh paper saya sendiri lah. Saya buat the impact of lean healthcare practice on healthcare performance. The mediating role of supply chain innovation in Malaysia healthcare industry. Jadi kat sini saya buat literature review. Macam biasalah. Saya memang dekat literature review mesti ada table. Sebab saya nak pastikan kalau artikel saya mesti ada table, mesti ada figure. Saya buat benda yang simple, sebut je. Okay, critical suspected lean practice. Anbari keluarkan ni. Holden keluar ni. Saya buat simplenya table je. Saya tak buat yang kompleksnya table. Kemudian saya keluarkan gambar rajah. Ha, nampak? Keluarkan gambar rajah. A proposed research model. Yang ni full eh. Full research model. Kan saya tunjuk yang satu hypothesis, satu artikel. Okay. Ha, ini sekarang ni saya nak cerita yang lain-lain artikel conceptual lah. Okay. Ada introduction, LR, conceptual model, hypothesis, methodology and conclusion. Ha, ini contoh juga paper yang dikeluarkan oleh student saya. Ha, sekarang ni jadi pensyarah dekat UTM. Ha, sekarang ni buat tajuk Environmental Management Accounting Practice, Environmental Management System and Environmental Performance for Malaysia Manufacturing Industry. Okay. Ha, ni full model dia. Semua paper saya dekat InDesign semua propose intro LR, kalau ada method kita method sikit, propose conceptual model, conclusion. Lepas ni conclusion dah tak ada apa dah. Okey, keluarlah sikit gambar rajam sini. Okey, betul keluar ke. Okey, ni paper lain pula. Ini student saya, student PhD saya Sharon Ong, pun buat benda yang sama. So kita ada letak table sikit dekat literature review. Ni gambar rajah kita. Ha, jadi semua student saya tu kalau dia nak hantar, dia dah siap full model dia, dia boleh hantar kat sini jadi paper konsep dia. Okay, saya tunjuk lain pula lah. Ni artikel konsep single hypothesis. Ha, tadi full model. Ini single hypothesis. Maksudnya satu research question, satu artikel. Satu hypothesis, satu artikel. Okay, ni contoh paper saya. Saya nak cerita paper saya sendiri lah senang. Exploring lean healthcare practice and supply chain innovation for Malaysia healthcare industry. Jadi ini table. Standard, saya standard. LR mesti ada table. Kemudian nampak satu hipotesis je. Satu IV, satu DV. Pun boleh propose research model. Dapat satu artikel. Okay, try yang lain pula. Ini sama juga. Development process innovation and innovation performance. Pun satu hipotesis juga. Dapat propose model. Okay, next lagi paper saya kalau ada. Okay, ini sama juga. ISO 27000.
Okay, keluarkan table. Kemudian keluar pula satu lagi paper, propose model. Yang memang kalau you tengok paper saya, mesti you gelak. Teruk betul lah si pakcik ni. Simple je dia buat paper. Intro, LR, propose model, conclusion dah publish. Patutlah beratus-ratus artikel jurnal dia. Okay. Nah, ini pun sama. Ini student saya lah, Akmar Nur Izzah. Student master je. Eh? Kita buat sama-sama. Dia buat table, dia buat propose. Satu hypothesis juga. Kan? Ini paper lain pula lah. Jadi contoh tadi paper conceptual boleh ada yang full model, ada yang single model. Bermaksud kalau saya ada 10 hypothesis, tahniah. You ada 10 artikel yang boleh kita propose. Okay. Ni paper artikel conceptual, commentary. So ada introduction, LR, a proposed STEM framework, discussion, conclusion. Ni paper dia. Conceptual framework of STEM based on the Japanese subject principle. So, okay, dari gambar rajah, nampak tu activity engineering. Dia Jepun ni, saya suka Jepun. Jepun ni kalau lukis gambar framework, dia simple-simple je. Tapi memberi maksud macam ni lah. Kita yang kena fikir, activity of engineering. Okay, dia start design, build, lepas tu test, lepas tu design process, pusing balik circle atau supply chain. Betul-betul, idea betul, itulah activity engineering. Lepas tu need to know, need to do for engineering. Saya suka Japan. Japan memang macam ni lah dia punya. Kalau tengok gambar rajah, ni macam Japanese style dia. Memang kita dah boleh agak dah. Science, technology and mathematics. So how that they're thinking to explore the theory, thinking to optimize the systematics, mathematic thinking with the number. So sekarang ni kalau kata engineering, kalau orang science, thinking for explore. Kalau orang technology, dia akan optimize ataupun simulate. So mathematics akan thinking with the numbers. Betul? Okay, perspective and thinking style for each subject. Itulah. Kalau nak faham dalam konteks ni, orang sains macam ni, orang teknologi macam ni, orang matematik macam ni. Sebabkan STEM, science, technology and mathematics. Okay, kita dah habis dah artikel conceptual. Okay, saya buka. Mungkin ada satu, dua komen. Saya nak komen dulu conceptual. Baru saya masuk general literature. Okay. Confused. Apa beza? SLR, you cuma review dengan ikut konsep tadi Prisma 2009 tadi konsep. Dia review paper, dia come out dengan penceritaan dari segi synthesize kuantitatif atau nak buat synthesize kualitatif, dia macam tu. Tapi paper conceptual, dia tak semestinya pakai SLR. You kena faham. Orang buat conceptual tak semestinya nak pakai SLR. Nak pakai pun boleh, tak nak pakai pun tak apa. Dia review. Tara, propose conceptual model. Dia maksudnya lepas dia review, dia menghasilkan sesuatu SLR teknik. Jadi siapa yang kena buat SLR, kenalah ikut teknik dia. Cari artikel banyak-banyak, kena banyak pakai keyword, kena banyak buka database, ambil engkau 14,000 artikel kena ada. Lepas tu kita screening. Last kali tinggal 20 paper. So 20 paper you kena discuss, you kena kan synthesize secara deskriptif, secara kualitatif and then you explain supaya orang faham, supaya orang makin jelas apa penemuan yang you jumpa hasil daripada systematic literature review. Conceptual lebih santai, lebih relax. Nak ikut mulakan cara SLR, silakan. Tak nak guna SLR pun tak apa. Review. Beza conceptual, dia banyak guna meraihkan pelbagai dokumen. Dia boleh gunakan dokumen industri, dokumen kerajaan, tesis, buku, proceeding. So dia bebas. Conceptual dia lebih bebas sebab dia tak perlu ada teknik. Tak semestinya kena perlu teknik. So dia review, kupas. So dia boleh propose. Tu paper conceptual. And banyak Nuraini, kita sebutkan tadi kan, dia kata you boleh hantar kat Sign Direct, boleh hantar dekat Emerald, boleh hantar dekat InDesign, boleh hantar kat Taylor, hantar boleh kat Springer, dekat Willy, kat Sage, campur semua publisher tu, ada ratusan ribu jurnal. Pilih ke mana nak hantar ikut bidang. Jika kita semua tu free, tak kena bayar pun. Bukan kata Q2, Q1 pun banyak. Okay. Jika kita share experience, contohnya country experience atau implementation work, yang ini pun jenis tanda data kan, yang ini jenis artikel apa. Okey, dia terpulang Ismat. Terpulang. Adakah you nak review dia? Review maksudnya tak ada apa-apa. Tak keluar model, tak keluar propose, tak ada SLR, tak ada apa. Kosong. Review je. Itu namanya general review. Sekejap lagi kita cover. Tapi kalau kata dia review, keluar propose. Itu conceptual. You nak ada teknik, guna SLR. Cari maksimum
artikel berapa berapa ribu yang ada dekat dunia ni. You punya screen, punya screen, punya screen, itu SLR. Ha, jadi Ismat kena tahu mana satu yang paling sesuai. Saya tak boleh nak teka, tapi saya nak kena tahu apa plan Ismat, apa objektif artikel Ismat nak keluar. Boleh dalam bentuk SLR, boleh bentuk conceptual atau general review. Dia bergantung pada objektif artikel masing-masing. Boleh apply jadi term, insyaAllah. Cuma cara saya ni simple je lah. Koboi-koboi je. Eh? Saya tak adalah jenis orang kata macam, yelah, so because of, bukanlah kata saya memang jadual saya tight. Eh? Macam petang ni, dah itu pun dah kena remind, dah banyak call, dah kena buat paperwork. Kan malam ni kan ada kelas lagi, esok pagi 9 pagi ada kelas lagi. Jadi orang yang ada biasa dengan cara saya je lah. Kadang-kadang saya kerjasama, you tengah tidur, saya respon, jawab email pukul 2 pagi, 3 pagi, itulah. Ada orang ni nak, dia tak boleh dengan saya, susah lah nak collaborate dengan saya. Saya memang flexibility lah, tak tutup masa kan. Kan kadang-kadang ikut dan lah, ikut dan saya, biasanya WhatsApp lah. Ada orang tak boleh nak collaborate cara saya, meeting tak ada. Sebab tu saya tak pegang jawatan. Management tak boleh lantik saya pegang jawatan sebab saya memang tak aktif. Kalau meeting, 10 meeting pertama, 10-10 saya datang. Jadi sebab tu tak ambil jawatan saya. Okay. Gambar rajah ini kita just create saja. Okay. Apa saja you boleh create propose. Tak kisahlah nak pakai software ke, lukis pakai tangan ke, pakai pensel tekan ke, you boleh drawing. Apa-apa software nak pakai, pakailah, tak ada masalah. Tetapi apa saja yang you propose tu mesti datang daripada literature review. Tak boleh pakai personal argument. Kita kena bias. Kita tak boleh bias. Kita kena cari sumber-sumber daripada literature yang ada citation. Hasil daripada citation A, hasil daripada citation B, C, D, E, F tu, you combine, you synergize, you integrate, menghasilkan sesuatu. Ha, tu okey. Tapi you gunakan personal pengalaman peribadi saja tak boleh. Sebab tak, itu kita panggil bias. Walaupun dia ada pengalaman kerja 40 tahun, kita tak boleh. Ni namanya artikel. Ni academic. Everything kena ada base, kena ada sumber. Macam mana nak identify jenis tu dia terima artikel review macam ni, ada tips tak? Kan saya dah beritahu dia tips kat depan. Kita kena investigate. Kita kena cari jenis tu, kita kena review. Tidak ada jalan shortcut. Kena buka satu isu ke satu isu, dari satu artikel ke satu artikel. Okay, sampai setahun, dua tahun. Jadi Fauziah kena usaha sikit. Ada effort sikit. Dia tidak ada jalan ringkas. Kalau saya petik, belum tentu saya betul. Belum tentu si Nurul Fazli Habibie ni betul. Kak, hantar je jenis sana. Kak, jangan percaya. Kita kena investigate sendiri. Bidang kita sendiri, kita kena terokai, kita kena investigate dan kita tahu kat mana jurnal yang boleh terima jurnal review. Sebab bila kita selongkar, kita check, oh ni ada terima jurnal review. Take note. Kalau rasa nak, rasa banyak, penat, cari team member. Siapa dalam bidang kita, okay, kau pergi cari dekat Emerald, aku cover kat Sign Direct. Kau cover kat Taylor. So kita kenal dalam tapis masing, kau kena selongkar. And kau pergi shopping komplek, cari kasut 10 kedai, 20 kedai boleh tengok. Ni nak hantar artikel, nak cari jurnal pun tak nak usaha. Ha, kena usaha lagi. Okay. Kemudian, total page tu termasuk dengan reference and appendix layer. Okay, yep. Yang kita tadi masuk dengan appendix. Okay. Janganlah makan hati dengan saya kan. Kadang-kadang saya memang cakap macam tu lah, agak tegas lah. Ha, kan? Mungkin lahir dekat Johor, mak saya orang Melaka. Jadi macam memang ayah saya orang Perak. Jadi belaga habis kat situ. Ha, kan? Okay, explain sikit part methodology. Fauzun Nasirah. Dia macam ni, metodologi tu dia ada dua cara. Metodologi ni ada dua cara. Boleh ambil dua-dua ni. First, saya nak buat paper metodologi, saya buat gunakan review teknik. So metodologi tu saya cakap, okay, dalam kajian ini menggunakan review teknik yang mana dengan menggunakan beberapa database, Scopus, WS, beberapa publisher, okay, dengan gunakan beberapa keyword, menemukan beberapa artikel. Kemudian artikel ni saya review, saya synthesize, saya conclude. Akhirnya dipersembahkan dalam bentuk dapatan. Ataupun tu type A. Method ni pendek je, perenggan-perenggan je. Metodologi kedua, you kata apakah metodologi yang boleh dilaksanakan. Kita tak buat. Tapi kita sebut apakah metodologi yang boleh digunakan jika model ni, jika framework ni untuk dianalisis. Siapa yang akan buat? Kita mencadangkan what type of method yang boleh digunakan untuk next researcher. Ada dua cara nak cerita metodologi. Dia tidak ada limitation. Tapi kalau ingat, simple je. Siapa orang nak buat paper concept, berapa banyak you paper you review? 5. Sikitnya. Kan? Berapa yang you buat review paper 50? Saya akan pilih paper yang buat 50. Sebab dia review rigorous.
Kan? Ni namanya review melepaskan batuk di tangga. 5 paper je you cite. Jadi kalau tanya saya, dia tak ada istilah lain. Tapi kita pakai istilah ni. Kalau 50 dengan 49, 50 lagi baik daripada 49. Ada orang yang buat 100. 100 lebih baik daripada 99. Bila review, dia to be adil. Siapa review banyak, lagi much better daripada yang review sikit. Tapi adakah sikit tu salah? Tidak. Cuma cuma chances kena tengok. You nak hantar jurnal ke X. Cuba tengok paper dia. Berapa banyak dia review. Kalau kat situ paling tidak 15 minimum. Jadi you kena 15 lah. Macam saya sebutkan tips tadi. Sebab tu tadi apa yang saya cakap 58 tadi ikutlah. Kita dah explain 58 tips. Sekarang saya cakap tadi kita kena investigate. Kena kena tengok jurnal tu. Kalau minimum jangan tanya saya. Saya mana ada jurnal. You kena tanya. You kena investigate jurnal yang you nak hantar. Setiap jurnal lain-lain. Dia tak sama. Jadi kena buat homework sikit, kita kena terokai. Kan? Beli kasut. Beli kasut kat Kelantan, harga dia lain. You nak beli kasut kat Perak, harga dia lain. You nak beli kasut dekat KL lain. Nak murah, pergi Lazada, Shopee. Ha, contoh. Jadi kita kena kena buat explore. Kita kena investigate. Kita tak boleh just simply tanya orang just to get mouth to mouth. Jadi kat dalam kes ni, lepas puas hati, kita nak hantar kat jurnal tu untuk kebaikan diri kita sendiri. Why not kita kita explore? Ha, tu sangat penting lah. Minta maaf lah, saya tahu nak nak cepat, nak fast track. Tapi tidak ada jalan fast track kat sini. Untuk mencari kebaikan untuk diri kita sendiri, kita kena ada sedikit usaha lah. Ha, semoga semua usaha-usaha kalian dipermudahkan. Amin. Ha, okay. Okay, kita dah, you all dah tengah seronok ni. Jadi kita pergi yang yang kedua ya. Eh. Jenis artikel yang kedua adalah general literature. Okay. Yang paling cowboy. Paling cowboy ni maksud dia sekarang ni SLR pun tak buat. Dia tak buat SLR, konsep pun tak ada. Ha, ni paling senang lah. So paling senang, paling paling senang nak buat artikel adalah general literature. Ataupun general review. Okay. So general review, tiada data analisis penyelidikan semena. Secara terperinci atau umum atau general saja. Itu maksud dia. Secara terperinci pun boleh. Ataupun nak buat umum pun boleh. Cara general saja. Tidak semestinya memerlukan teknik yang sistematik. Saya tambah lagi. Dan tidak perlu propose. Ha, ini paling paling simple lah. Ha, ini contoh dia. Paper. Contohlah kan kat sini. Ha, yang ni kalau tanya saya. Ni agak detail. Bibliometric analysis. Ha, so bibliometric analysis ada scholar. Panggil dia adalah sejenis general review. And saya nak explain dekat sini takut you are confused. Bibliometric juga ada yang kata ni jenis-jenis literature review sebab dia ada teknik. Saya secara peribadi, saya rasa dia teknik. Bibliometric analysis ni lebih sesuai dekat literature review sama dengan SLR. Okay? Tapi dalam jurnal, dalam jurnal-jurnal top publisher, dia kategorikan bibliometric analysis ni bawah general review. Jadi susah ke ni ikut school of thought. Kalau saya, school of thought saya, bibliometric ni ada teknik. So kalau teknik dia sepatutnya duduk dekat literature review. Tapi itulah bila saya review, so dia gelarkan bibliometric ni duduk bawah general review. Kat sini dia ada school of thought berbeza lah. Takpelah, jangan gaduh jenis-jenis. Yang paling penting kita nak publish artikel. Bibliometric pun boleh buat? Boleh. So outline dia introduction, LR, method, result, discussion, future agenda and conclusion. So ada 17 muka surat, ada satu table, satu figure, tak ada appendix, reference 5 page. So contoh paper ni lah. Brand orientations, literature review and research agenda. Bukan saya yang cakap paper ni general review, tengok bawah tu. Paper type, general review. Jangan kata-kata, paper ni bukan paper general review lah, ni literature review. Kita tak boleh lah lawan toke. Emerald sendiri kata general review. Walaupun saya tak setuju. Tapi kita kena raikan yang punya toke siapa. Toke dia Emerald. Okay, nampak tak? Dia buat ke apa ni? Ha, dia buat gambar rajah macam ni. Ini contoh-contoh kajian bibliometrik lah. Gambar rajah ni. Ha, figure. Daripada figure gambar rajah ni. Source research data. Dia guna data dia. Okay. Ha, dia ada data macam ni juga. Ha, main team. Ha, ni dia punya table. Bibliographic coupling cluster. Nampak? Jadi bibliografi dalam Emerald dia jatuh dekat general review. Bibliometric content analysis. Betul? Bibliometric salah satu sama macam SLR. So SLR juga boleh jadikan dokumen atau content analysis. Yang ni pun sama. Bibliometric. Okay, dia ada introduction, LR, method, discussion and conclusion. Okay, paper ni dia letak review. Nampak? Dekat Journal of Clinical Production, dia letak situ review. Review tu kat sini beza sikit lah. Mungkin review tu boleh jadi literature review ataupun general review.
Sustainable Manufacturing, Bibliometrics and Content Analysis. Siapa yang you all tengah belajar ni, you lebih kena upgrade. Dah belajar pergi kelas SLR, pergi kelas pula buat bibliometrik. Nanti boleh hantar artikel SLR, boleh hantar artikel yang buat bibliometrik. Lepas tu pergi kelas. Macam kelas pakcik, pakcik ajar very simple tu yang buat conceptual dengan general review. Boleh buat buat artikel main propose, buat artikel main review-review. Kan? Ini contoh gambar rajah, Protocol of Bibliometry of Study. Siapa nak buat bibliometrik boleh belajar. Ini key step dia. Dengan key outcome. So, a topic intellectual interest. So, kita ada document selection. Kemudian kita ada bibliometric analysis. Kita ada multivariate analysis. Kemudian ada content analysis. So, kita pecahkan. Document selection ada apa? Scanning, curation, documenting, key outcome ada apa? Ini contoh dalam protocol of bibliometric study. Sampailah ke arah ke advancing research. Okay, ni gambar result dia nampak atas tu. Tu biasa tu illustrative structure of the SM research. Simulated index of capability development environmental performance diagram. Ini kalau kita boleh buat bibliometrik. So ni ini ada data lah tapi data daripada kajian lepas. Ini contoh-contoh result comprehensive framework of the SM literature. Okay, critical review. Dia ada satu lagi pula. Critical review. So ada intro, method, result, discussion and conclusion. Ini critical review and development of conceptual model. Kat sini saya susah nak letak. Bila ada kata conceptual model, kita boleh jadi susah hati jajam. Yang ni conceptual, artikel conceptual ke artikel review? Kan? Tapi bila kita tengok ada kat publisher, di kategori review, kita anggap ni paper general review. Kan saya cakap tadi kan, janganlah bergaduh bab ni. Conceptual, biar dia lah. Dia nak buat SLR, biar lah. Tapi dia punya outcome nak keluarkan konsep conceptual. Yang ni dia punya nak buat, dia punya outcome adalah nak buat critical review. Tapi dalam tu ada juga conceptual. Boleh. Ni contoh gambar aja. Conceptual model, exclusion from social relation for older people. Dia keluar kat sini. Ni paper conceptual model dia. Di gambar aja ni boleh belajar. Oh, boleh lukis-lukis macam ni? Boleh. Masalahnya kreativiti. Gunakan kreativiti dalam mengilustrasikan. Menggunakan innovation dalam buat kepelbagaian. Kan? Integrative review. Banyak tak? Macam-macam nama kan? Integrative review. So kita ada integrative review. Tadi bibliometrics. Kemudian tadi ada critical review. Sekarang kita ada integrative review. Banyak kan jenis artikel-artikel tanpa data ni. So ada introduction, LR, method, result, conclusion. Kan? Alright, ini contoh. Four decades for new product development research and integrative review. Okay, kita ada general review. Ni memang direct lah. General review, introduction, method, result, discussion and conclusion. Ada 10 page. Ni contoh. Family rules, challenge and need in caring for traumatic brain injury. Nampak tak bawah tu? General review. Ni paper oleh orang Malaysia ni. Gabungan Malaysia. Semua Malaysia lah. Beza dia, orang utara, orang Kelantan, orang Nibun Tebai. Ni semua orang Malaysia. General review juga, ni contoh. Dari intro, LR, method, result, discussion, conclusion, page 12 page, reference 4 page. Saya saja letak kat bawah sebab saya dah ngajar lama. Nanti orang tanya, berapa banyak reference? Ni contoh 4 page. Berapa banyak muka surat? 12 muka surat. Saya nak tunjuklah dalam range berapa sebenarnya nak buat paper ni. Tak mesti kena sama lah tapi you get some idea lah. Healthcare Service Quality Measurement Model, a review. Sebab dia buat a review kan, jadilah paper general, general review. General review pula, simple ni. Intro, LR, discussion. Tapi tengok tu, 34 muka surat, 17 page. Bayangkan, reference 17 page. Ni contoh paper, The History of Academic Research in Marketing and Implication for the Future. General review. Jangan takut tengok macam ni. You ke kena buat? Tak. Kita kena raikan. Kejap lagi saya tunjuk orang tulis artikel 2 muka surat je. Ini ada nak tulis. Orang nak tulis banyak biar api dia lah. Dia nak buat reference 20 muka surat pun boleh kan? Kata tak boleh. Boleh. Kita raikan. Ada yang nanti buat reference ambil. Ada yang buat 5 je reference. Nanti dulu. Kan kita akan belajar short communication. Short tu betul-betul short. Kan? Okay, general review. Simple je. 2 je outline dia. Background discussion. Habis. 2 je outline. Page 7 muka surat. Reference 1 page je. Table ada 1. Contoh paper macam ni. Coronavirus disease ni. Paper dia review kan.
Coronavirus disease. Senang cerita COVID-19, a literature review. Nampak tu dalam tu. Orang Indonesia, orang Japan, orang US, orang Australia, Cambodia. Berapa ramai tu? J, 10, 11, 12. 12 authors. Tak ada masalah. Tapi yelah, semua ni pasal coronavirus. Tu semua doktor-doktor. Doktor-doktor kan ada yang specialize tu kan. Kita pun kalau masuk hospital kan, yang cucuk bius lain, yang menjahit lain, yang nak check tu lain kan. Padahal satu operation je tapi berapa ramai doktor. Tapi tak boleh nak, tak boleh nak salahkan lah. Oh senanglah jadi doktor, boleh tulis artikel banyak-banyak. Dah macam tu lah dia punya punya dia punya practices dia. Jadi dia tak salah. Nampak tak paper tu berapa cepat tu? Kan saya katakan tadi. Hantar 6 Mac, 29 Mac dah publish. Tu dia cepatnya kan. Berapa hari? 23 hari saja dah terbit. Maksudnya almost dalam 3 minggu saja terbit. Ketika itulah jurnal ni. Sebab kan critical pasal bulan Mac ni kan antara waktu tengah peak secara worldwide, satu dunia sedang menghadapi ancaman COVID-19 sehingga kini lah kan. Okay, ni result dia. Very simple je. Clinical symptom of patient with 2019. Dia katalah, ni ikut Chen, patient ni ada Huang, ni kaca-kaca lepas. Dia buat review lah. Review tu namanya review je. Dia review. General review. Ada intro, method, discussion, conclusion. Ni paper industry 4.0. How is defined from social technical perspective and how much sustainability include a literature review. Kita buat literature review. Nampak? Kena belajar ni. Ini boleh buat. Boleh buat. Ni namanya tech cloud. Of 15 most often used word within category technology. Dia ada perisian yang boleh buat macam ni. Best lah buat artikel ni. Lukis-lukis gambar muka sakura pun boleh. Nak propose pun boleh. Nak buat table pun boleh. Best lah. Ni yang best jenis PhD. Orang yang buat artikel je rasa nikmat dia. Tak perlu tunggu ada data nak buat artikel. Best lah tulis artikel. Tulis artikel lebih friendly daripada tulis tesis. Bukanlah kata tesis tak bagus, sebab tesis ada supervisor, ada checker, maksudnya kena present proposal, kena academic writing, tetapi tulis artikel audien dia luas. Yang baca bukan supervisor dengan penilai, yang baca orang kampung dah kena kopi pun baca, budak tingkatan 6 pun baca. Jadi kena raikan worldwide. Jadi sepatutnya tulis artikel ni lebih friendly daripada tulis tesis. Jadi kita punya cram atau rigid tulis artikel ni dilonggarkan. Sebab kita lebih relax kan. General review lain, introduction, LR, method and conclusion. Ni contoh development of communication support in China based on mapping on knowledge information visualization. So dia keluar gambar rajah, nampak tak? Keluar macam ni. Macam ni pun keluar gambar rajah. Okay. General review and jangan confuse lah bila jadi keluar macam ni kan. Macam ni okay, macam mana conceptual paper ke general review? Kan saya katakan once you boleh propose, boleh jadi conceptual kan. Kalau saya kategorikan dia conceptual. Tapi kalau dah journal ni kata dia general review, general review lah jadi dia. Sebab tu jangan gaduh-gaduh benda ni. Jangan pula bertekak dekat parlimen pasal general review kan. Raikan ilmu kan. Okay, general review, introduction, LR, discussion, conclusion. Okay, ni paper ni Muhammad Shukri Yazid daripada UNIZA. Ada cerita sophisticated strategic information system and strategic performance Islamic Bank, a review of literature. Tengok, orang paper hantar review je boleh masuk Scopus. Cuba paper ni hantar dekat journal dekat Malaysia, saya silap kena reject. Tapi dekat luar negara raikan idea. Jadi si Yukri Yazid ni tulis artikel dan terbit dekat InDesign, bawa International Journal of Business Information System. Okay, dia gambar rajah dia kan simple tapi ada dua hypothesis. Macam saya juga propose framework. Tapi dia namakan sini ada theoretical research framework. Ada dua. Buat macam tu je publish artikel kan. Tapi kalau kat sini, sepatutnya dia lebih sesuai dekat conceptual framework. Tapi disebabkan dia theoretical, mungkin dekat inner sign bila kata kalau buat theoretical, dia jatuh dekat general review. Kalau buat conceptual, baru jatuh dekat conceptual. Setiap journal ni ada dia punya apa style ataupun dia punya prinsip. Jadi kita jangan gaduh pada ni lah. Tak kisahlah janji ni artikel apa? Artikel tanpa data. Tak kisahlah dia literature review ke, conceptual ke, general review ke, tak payah pening-pening sangat. Jadi kita boleh publish artikel ketiga-tiga ni. Okay, ada lagi sambungan general review. Ni Muhammad Gandur, crafting a web unique value proposition using the concept analysis technique. So dia keluar gambar rajah ni. Nampak tak? Kita belajar melukis hari ni. Oh, lukis gambar rajah macam ni pun boleh? Boleh. Start pada creation, kemudian
the delivery, kemudian measurement pada capture. So yang ni dia pusing circle, dua-dua arah pun boleh, dua hala. So kat tengah-tengah dia OVP, ceritalah sikit creation apa di dalam dia, delivery. Kalau tak ada tak apalah, macam delivery tu kosong je kan. Ha, yang ni pun boleh lukis gambar aja. Okay, general review. Ha, ini introduction LR ni panjang sikit nampak. Pontianak context. Islamic marketing, the male gaze in agenda. Islam and honor genre. Link between the male gaze and male segmentation marketing. Conclusion discussion. Ha, maksudnya buat paper macam ni. Ha, ni saja nak tunjuk lebih sikit kan. Bagaimana orang non-Muslim, orang non-Muslim boleh hantar Journal of Islamic Marketing. Special. Orang Malaysia non-Muslim boleh hantar kat Journal of Islamic Marketing. Tapi idea tu smart. Dia macam mana? Authors ni, Tanah Sila ni smart. Dia orang yang smart. Dia kena pastikan abstract tu ada dua keyword. Islamic dan marketing. Tengok kan? Kalau dekat kat sini abstract dia, dia kata the purpose of this paper is to propose the distinct perspective from the consumer culture. Consumer culture tu marketing. In the context of Muslim. Muslim tu adalah Islamic. Ha, jadi abstract dia match dengan nama jenis. Design and methodology. This paper based on critical review the literature inside the consumer in context Muslim consumer. Nampak? Islamic marketing. Paradigm and the feminist. Jadi memang dia buat, tengok dekat keyword. Keyword dia Islamic. Tengok. Dia Muslim consumer. Film marketing. Memang match. Tengok nama jurnal, tengok abstract, tengok keyword, match. Tengok tajuk, match. Sebab tu dia tak kena reject. Walaupun cerita pasal vampire. Ha, kan? Lepas. Okay, general review. Introduction, LR, technology transfer, knowledge spillover and entrepreneurship. Ni lagi sempoi. Ni memang sempoi. Nama artikel dia pun pendek je. Entrepreneurship and university. Pendek kan? Eh, pendeknya tajuk dia. Nama jurnal lagi panjang pada nama judul artikel. Entrepreneurship and small business. Tak ada masalah. Yang penting tajuk sama dengan nama jurnal. Ha, tengok abstract dia. Simple dia. Straightforward je. This paper examines the link between university and entrepreneurship. The paper find three distinct ways that university influence entrepreneurship. Technology, transfer, knowledge spillover and entrepreneurship capital. Cuba tengok online dia. Hari mula dia cerita introduction. Kemudian dia cerita LR. Dalam LR ada tiga benda je. Technology transfer, knowledge spillover, entrepreneurship. Kemudian conclusion. Pendek je paper. 8 muka surat nampak. Ha, 8 muka surat. Okay. Lepas tu dah selesai. Okay. Jenis-jenis artikel. Okay. Satu lagi. Yang ni jenis artikel. Sekarang ni nak pergi dekat jenis artikel book review. Ha, ni book review. Extra kan. Eh, book review pun boleh hantar artikel. Ya. Yeah. Tapi book review tak panggil jurnal. Dia panggil book. Book review. Jadi siapa-siapa yang baca buku. Keringin dah lepas baca satu buku kan. Nak publish publish dekat publisher boleh, kita namanya book review. Contohnya macam ni. Ha, kan? Okay. Back analysis in rock engineering. Shasuke Sakurai, SRM book review. Nampak? You boleh book review tapi hantar kat journal. Nampak tak? Ha, you review satu buku je. Ha, yang nama buku dia ni. Back analysis in rock engineering. Ni nama tajuk buku. Pandai dia. Tengok nama journal. Rock of apa ni, Journal of Rock Mechanics. Jadi dia pandai ni, dia nak hantar journal kat sini, dia review buku yang berkaitan dengan nama journal. Siapa yang review? Ha, ni nama dia, E.T. Brown. Ha, jadi E.T. Brown ni buat satu muka surat, dia review buku ni dan dia publish dalam journal. Tapi still kita kata ini bukan journal, nama dia book review. Syarat bergraduat tak boleh. Sebab kita kena journal, kita tak boleh book review. Jadi siapa yang dah ada baca buku tu, sayang je dah baca buku, dah baca buku tu kan, buat review, belajar diri, belajar review, buat satu muka surat, tengok nama tajuk buku yang kita review, kita publish dekat jurnal yang sama dengan tajuk buku kita. Ha, kan? Ha, ni contohlah apa yang kita boleh buat penerangan dia. Ha, dia direct approach. Ha, ni cara nak belajar ni, saja nak saya share kat sini. Siapa nak belajar buat book review boleh belajar. Ni saya ambil screenshot sikit-sikit lah. Ha, contoh lagi ni sama, the description dilemma MIT Press. Ni pun buat book review. Okay, nampak? Dia disruption, dilemma. Dia, ni di buku dia review 2016. Dia buat book review dekat journal acknowledgement tu. Very simple je. Tak sampai satu muka surat je. Siapa yang review? Ha, ni Isha Dayal. Isha Dayal, dia review buku ni. Dia publish dekat journal innovation knowledge. Satu muka surat je, tak perlu banyak. Okay, book review. Ethic, Medicine and Information Technology. Cambridge ni. Okay. Siapa yang review? Professor ni. William ni. So, dia review buku Ethic, Medicine. Dia publish dekat Journal and Biomedical Informatics. Nanti awak baca je lah sebab saya, kita bincangkan ni lah jurnal tanpa data kan, ni share sikit-sikit. Okay, yang ni book review.
Sama juga oleh Elizabeth, nama buku dia review adalah Novel Method Comprehensive. Dia publish dekat World Patent Information. Book review ni lah. The Others Kuala Lumpur, Leaving the Shadow of the Globalization South ASEAN. Okay, ni sama juga. Book review, siapa review? Francis Yeoh ni, buku ni. Okay, dia publish dekat Journal of Urban Management. Book review lagi, banyak lah kan. Ni simple buku. Finding OUA, Princeton University Press. Dia macam-macam buku sekarang ni. Book review. Dia kat mana dia publish? Dekat Current Biology Magazine. Book review, Managing Family Business. Sama juga. Yang nama review, Dahlia Mani. Buku yang dia review adalah buku ni, Theory and Practice. Dia publish kat mana? Ni, IIMB Management Review. Jadi, ini ilmu lah. Siapa nak buat belajar book review, boleh belajar book review ni. Ini pun sama. Okay to proceed. What the every healthcare provider should know about the patient safety. Ni nama ni Noah ni. Ni buku dia review dan dia publish kat dunia ni. BGA ni. And banyak lagi lah. Ni pun sama. Cooking, eating, playing together. Siapa yang review? Ni site article by Aiko ni. Okay. Ni buku dia. Okay. Ni book review macroeconomy and market in developing. Sama juga Shana Mukherjee ni. Review buku macroeconomy. Publish kat AIMB Management Review. Okay, nanti you all tengok lain-lain lah. Banyak ni. Saja contoh buku-buku review yang ada. Menarik lah, bukan apa. Bila you dah baca buku, bila you dah habis baca buku, why not you simpulkan dalam satu muka surat, publish. Sekarang ni seronok tau. Yang seronoknya orang tengah buat PhD. Jadi, apa saja yang you baca, orang kata tak ada rugi apa-apa pun. Lepas baca satu buku, jom kita review buku ni. At least kita boleh publish. Okay. Kemudian dah siap buat problem statement, jom kita publish. Dah siap kepentingan kajian, jom kita publish. Sambil-sambil tu nak supervisor tengah check bab satu, bab dua. Okay, kita dah habis slide yang nombor dua. Saya nak buka slide nombor tiga. Sebelum tu saya nak buka kalau ada soalan. Sebelum ada soalan, sebelum saya buka slide satu lagi. Mak Ahmad Fikri. Lagi best. Ahmad Fikri, kalau you nak cari literature, soalan saya simple. Berapa banyak dah Ahmad Fikri dah explore ke betul-betul tesis dengan artikel jurnal? Dah explore. Macam kita orang semalam, kita explore 50 database. Betul-betul Fikri kena check dulu betul ke tak ada literature review. Kena pakai database Web of Science, pakai Scopus, pakai Simango, pakai Era database, pakai MySite, pakai SignDirect. Explore tu semua. Gunakan Google applications. So kalau dah kata tak ada, okay. Kalau tak ada, paling best sekali gunakan teknik-teknik macam SLR. Confirm artikel dia nak. Sebab bila sebut SLR tu, dia suka yang bagi yang limitation. Yang maksudnya, macam tadi, yang first paper SLR tu, 9 artikel je. Dia buat synthesize 9 artikel. Jadi, bolehlah Ahmad Fikri buat, tak kisahlah buat SLR ke, general review ke, buat conceptual ke, boleh dengan artikel tak banyak. Tapi kita kena pandai menulis lah. Saya advice, itulah penting gambar rajah, pentingnya tu dokumen. Kalau you pakai SLR, akademik, pakai artikel jurnal. Kalau you belajar conceptual dengan general review, you boleh pakai artikel dokumen-dokumen industri, dokumen kerajaan, plan perancangan, blueprint, print RMK 11, bajet, industri, annual report, pakai semua tu. Jadi you boleh publish artikel, bukan semata-mata ni akademik. Pun free. Free, Om Aisyah. Free je. Benda hari ni layan semua free je. Perasan tak Afni tadi? Kalau you perasan kat Prisma tadi, you kena buat satu table. Maksudnya, okay, sebab buat SLR ni, kebanyakan dia ramai orang buat based pada platform database journal. Kalau nak campur journal, you kena ada teknik. So, dia ada teknik kalau you perasan dengan gambar rajah flow tadi, belah kiri adalah journal, belah kanan adalah buku. Sebab bila kita buat screening, eligibility tu kadang-kadang kita nak fokus pada artikel journal je. Kalau nak pakai buku tu, ada kena ada teknik yang sesuai. Ada teknik dia, tapi teknik tu untuk publish artikel ramai. Saya kata macam kalau 100% mungkin ada 10% je yang pakai slang daripada artikel jurnal. Tapi boleh. Tapi itulah bukan apa kita nak memudahkan publish. Saya rasa tak payah campur jurnal. Ambil jurnal je dulu. Supaya kalau buat satu artikel untuk jurnal je dulu. Boleh buat satu artikel yang bukan pada jurnal. Buat dua artikel. Jadi Afni boleh buat dua artikel. Satu fokus pada jurnal je. Satu lagi adalah non-jurnal. Maksudnya selain daripada jurnal. Kalau objektif review untuk propose potential or further research, boleh buat journal review atau SLR. Propose kan?
Jadi you nak propose potential or further research. Ni nak keluarkan research gap, boleh keluar SLR. Lagi bagus kalau kita nak, kalau buat general review, dia punya strong of the suggestions but you just general je. General dia lebih sesuai untuk menceritakan. Contoh you nak cerita teori X. Apa itu teori X? Apa kelebihan dia? Apa kepentingan dia? Apa yang boleh dijalankan untuk net researcher? Contoh macam itulah. So dia jadi boleh. Saya kata general review atau SLR boleh. Tapi kalau tanya saya, kalau saya diberi pilihan, SLR nombor satu, general review nombor dua. Eh? Jadi dua-dua boleh. Apa itu theoretical research framework? Maksudnya dia datang pada teori saja, datang pada asas ilmu. Tidak dirosakkan. Kalau dirosakkan, maksudnya bukan dirosak, di-extendkan. Kalau satu teori tunggal dengan dicampur dengan literature review, dengan perkembangan teknologi atau perkembangan literature, itu namanya conceptual. Kalau theoretical, ambil daripada teori yang asal. Itu namanya theoretical framework. Maksudnya dia tak dikembangkan. Dia statik. Itu theoretical. Boleh tak jelaskan sikit tentang integrating review? Sama je integrate. Dia nama je nama commercial. So bila nak kata integrating review tu review. Tapi asalnya sama. Cuma dia pada pelbagai source lah you review. Dia tidak ada specific teknik. Kadang-kadang commercial name je namanya integrative review. Ini tadi-tadi dah settle. Okay, sama juga. Sama juga conceptual paper. Tadi macam yang Fauzan dan Sirah tadi cerita kan. Lebih kurang sama je. Tadi saya dah ulang dah benda ni. Ada yang nak masuk ya. Kalau data saya ada artikel plus thesis plus diskografi, mana yang sesuai untuk conceptual? Tinjauan literature systematic dan analisis kandungan. Okay, terpulang you punya objektif. Kalau tanya semua boleh. You plan nak buat apa? You nak plan nak buat apa? Kalau tanya semua pun boleh. Kalau you nak, kalau data saya daripada articles, you nak buat apa? You nak outcome jadi apa? Nak jadi model. Kalau nak propose model, better buat conceptual. Kalau you umum je, nak review kosong je, buat general review. Kalau you nak buat systematic, you kena pakai SLR. Macam tu. Jadi you punya outcome apa? Yang paling penting outcome. Data yang ada semua boleh, semua kena raikan. Tak kisahlah data dalam bentuk apa, semua boleh raikan. Tapi apa plan you? You nak jadikan apa di outcome? Dia biasa dalam publish article, apa objektif you? You nak review, review jadi general review lah. Kan? Kalau kata you nak buat systematic review, jadilah SLR. Kalau you nak propose, you jadilah paper conceptual. Kan? Parameter dalam kajian lah. Dia, konsep dia macam apa dia panggil kalau parameter tu? Dia banyak dalam accounting ada parameter accounting, engineering ada accounting. So dia kata macam ibarat macam macam mana ya? Macam saya nak kira zakat. Nak kira zakat ataupun nak bayar cukai. So kita ada parameter cukai, cara nak kira cukai, cara nak kira bayar zakat. Itu dalam banyak parameter. Apa yang kita lebih kurang macam elemen, kita panggil elemen atau dimension yang diperlukan ataupun kita formulasikan untuk kita menghitung. Dalam kes tadi parameter lah. Jadi wakaf ada parameter dia. Jadi macam kita kerja lah. Apa parameter je? Kalau kata saya nak bayar gaji, macam mana nak menghitung parameter yang perlu ada untuk menghitung gaji? Kalau saya nak jual produk, saya nak tengok commercial produk. Apa parameter yang ada untuk commercial produk? Macam itulah. Dia parameter ni dia besar, luas definition dia ikut nature ataupun bidang masing-masing. Okay, ada soalan-soalan lain sebelum kita nak masuk satu lagi slide? Okay, alright. Nanti you boleh tinggal lagi dekat slide. Okay, boleh ya semua? Okay, ramai ni WhatsApp saya. Alright. Satu kat slide, berapa kali alright? Sekejap saya kena buka file ni dulu. Dia style Zoom ni kena buka dulu dekat file luar, lepas tu boleh masuk. Sekejap Okay. Okay, yang ni Okey, jadi kita nak belajar macam mana nak terbit artikel daripada bab demi bab. Okey, saya nak minta 2 minit break. Take 2 minit sebab saya nak ambil air. Boleh sekejap Saya nak ambil air sekejap. Sekejap je, kita break 2 minit. Lepas tu kan kita sambung untuk third slide. Okey, ambil masa sikit.
Okey, kita sambung balik. Minta maaf eh, kita break sekejap tadi. Okey, kita masuk slide yang yang ketiga untuk hari ini, untuk khusus artikel jurnal tanpa data yang berindeks. Cuma tema kali ini saya nak ajar you all bagaimana nak tulis artikel ikut chapter by chapter. Okey, kita dah belajar tadi 58 tips and tricks, boleh jadi macam law ataupun assumption ataupun jadi macam prasyarat lah sebelum nak tulis artikel. Kemudian kita dah kenal lah 4 jenis artikel kat tadi. Jadi nanti saya akan tunjuk lagi lah artikel-artikel yang lain yang ada. Okey. Ada yang tertinggal tak? Saya rasa macam ada tertinggal lah. Kita dah cover apa tadi? Kita dah cover general review, conceptual. Kemudian kita dah cover literature review. Tertinggal satu lah, short communication. Sekejap eh. Saya rasa saya tertinggal sesuatu, iaitu short, dia panggilkan short communication. Sekejap saya tengok sekejap. Sebelum saya nak mula ni, saya nak tunjuk short communication dulu. Saya rasa macam saya termissing something. Oh, saya tak cover short communication. Jadi saya kena betulkan slide nanti eh. Saya tertinggalkan satu yang dinamakan sebagai short communication. Sekejap. Nanti slide nanti tu saya betulkan lah. Saya tertinggal satu iaitu short communication. Tak apa, sekarang ni saya nak share short communication tu. Termissing pula short communication tu. Eh. Itulah rasa macam ni. Kurang je kan. Mesti ada satu lagi. Nanti saya combine lah eh. Tapi ni slide yang saya mengajar dekat luar lah. Ha, tapi saya nak kongsi kat sini. Sekejap eh. Share screen. Okey. Okay, satu lagi ya, short communication saya terlepas. Ha, nanti saya betulkan balik slide, nanti saya bagi slide baru. Minta maaf sangat-sangat. Terlepas pandang. Eh. Okey, kita ada short communication. Ha, ini contoh paper short communication yang pertama eh. So ada short communication. Ha, saya lupa nak bincangkan short communication. Minta maaf sangat-sangat lagi sekali. So kita ada tadi literature review, kita ada conceptual, kita ada general review, book review kita dah cerita, tapi short communication belum. Yang keempat artikel tanpa data adalah short communication. Short communication adalah journal. Okay. So ni first paper, background, method, result, discussion, conclusion dia punya outline. So ada tiga muka surat, nampak? Tiga muka surat saja, table ada satu. Contohnya paper macam ni. Short communication, nampak tak atas tulis? Short communication. An alumni study of master in international have. Okay, kat sini kan. Nampak dia punya pendek, dia buat table je. Ni je result dia. Maksudnya, sorry, saya nak cerita. Short communication, ada data boleh, tak ada data pun tak apa. Itu paling tepat, lupa nak beritahu. So yang ni dia ada data. Tapi dia buat tiga muka surat je. Maksudnya kita ada data, simple data, tapi kita buat tiga muka surat saja. Ini contoh communication, banyak sikit lah, 7 muka surat. Okay. Dia nama short communication, adaptive scenario for climate adaptation, practitioner perspective in popular plan. Okay. So dia keluar macam ni. Dan cloud. Dia pun pakai cloud ni. Dia ada cloud ni. Short communication, no outline. Lagi best. Tak ada outline. Dia terus dia buka langkah, pram. Lagi best. Tak ada outline. Contohnya artikel ni, nampak? Dia ada COVID-19. For pediatric case in Malaysia, dia tak ada outline, dia terus cerita. Dia tak ada intro LR, tak ada, dia satu cerita je. Cuma yang ni tiga muka surat. Dia cerita macam ni lah result dia. Tapi dia keluar table lah, dia nak menarik ni. Case 1, case 2, ni kan demographic clinical data. Ni patient lah. Dia buat swab result. Okay. Short communication, tiga muka surat. Okay, ada introduction, sample, data, empirical analysis result. Ini contoh ada data lah, short communication ada data. Firm, which firm use Islamic finance? Ni orang kat UK, walaupun nama macam orang Malaysia tapi dia based kat UK. Short communication, introduction, policy background, conclusion. Ni 5 page.
towards integrated food policy, main challenge and step ahead. Nanti saya tunjuk contoh lah, ada masa kan saya tunjuk contoh. Saya curi masa untuk ambil contoh nanti. Okay, short communication, introduction, method, result, discussion, conclusion. Jadi reach consumer, how to tembok industri use email marketing. No, ada macam ni lagi. Saya ada contoh kan, dia bagi contoh iklan dalam konsep tomboko lah. Okay, short communication ni 9 page. Introduction, overview, literature, method, finding, discussion. So dia ada household sector innovation in China, impact, income or motivations. So ada result table macam ni. Ni ada result. Dia ada result tapi dia buat candid, muka surat tak banyak. Tu namanya short communication. Okay, introduction ni ada data juga. And cerita on the economic geography dual distribution, the case of McDonald's of Germany. Dia buat data macam ni. Kita boleh belajar ni. Eh, boleh buat macam ni. Pakai software ke, pakai Google Map boleh eh. So kita pakai Google Map pun boleh masuk dalam kita punya artikel. Sama macam semalam saya ada ajar Google Trends. Okay, tak gambar ajar mapping macam ni. And okay, no outline. Short communication, 3 muka surat. Tapi ada satu table, satu figure. Effective vaccine, management online, healthcare system, challenge to maintain high global standard. Dia buat gambar rajah macam ni. Ni nak belajar macam mana nak visualiskan gambar rajah. Okay, ni sama lagi. No abstract, no online lagi. Tera, short communication tak ada abstract, tak ada online. Okay. Ada nama dia, the future of UNESCO strategic for attracting new resources. Ni saya cerita sikit eh. The short communication, the future of UNESCO strategic for attracting new resources. Okay, dia ada 2 muka surat je nampak. 2 muka surat, tapi table 1, figure 1. No abstract, no outline. Dan ni adalah artikel jurnal. You boleh hantar short publication diiktiraf untuk syarat graduan. 2 muka surat. International Journal of Education Development to Q1. Scopus dan Web of Science. Dua-dua dia ada. Bayangkan kita boleh hantar jurnal 2 muka surat. Pendek dia. Kan? Ni je. Ni je result dia yang keluar. Nanti kita bincang. Kita akan bedah artikel ni. Tengok dia, dia punya reference. Dia ada ni lah semuka ni reference dia. Okay. Short report. Yang kedua namanya short report. Short report pun bawah short communication juga. Ini 5 muka surat. Nama dia short report nampak tu. Short report pun nama dia short communication. Populism and health inequality, high income country. Experience in teaching and learning. Ini experience in teaching and learning pun bawa short communication. Nampak tak tu? Experience in teaching and learning. A training workshop for community pharmacist workforce caring for older adult. Ini 5 muka surat, 8 muka surat. Okay, invited viewpoint. Nampak ni? Invited viewpoint. So kat sini ada introduction, key COVID-19, government response, society response, recommendation. Tu outline dia. So page ada 9 muka surat. Table 1, figure 1. And so nampak kat sini. Dia punya concept paper, review and analysis, sorry. Invited viewpoint paper. Review and analysis current response to COVID-19 in Indonesia. Tengok gambar rajah macam ni. Screenshot je. Tera tak tera lah ni, paper macam ni. Kita letak gambar macam ni pun boleh. Ni saya ambil ni adalah figure 1. Nampak? Front page Indonesia Government COVID-19 website. Kita nak belajar kan dari segi corporate communication. Cuba kita tengok website. Adakah kita kat Malaysia ni kita alert dengan COVID-19? Cuba tengok website ni sendiri. Adakah kita buka-buka ada gambar COVID-19? Alert tak kita? Tapi kalau you buka dekat website-website international, saya buka Sign Direct, keluar terus gambar COVID-19. Saya buka dekat Springer, keluar gambar COVID-19 punya alert. Tapi sejauh mana website tu dekat Indonesia, dia memang dia minta kalau boleh semua untuk government website, dia ada macam buka je terus buat peringatan. So kita tengah ni. Jadi tu namanya communication, public communications. So dia cerita kronologi. Dia dapat idea ni. 4 air bulan, 28 air bulan. Apa ministry-ministry atau presiden-presiden Indonesia alertkan apa agenda nak buat. So kan kita hari-hari, Dr. Syam cakap, kita punya PM cakap apa dah, kita boleh buat kronologi. So kat tepi tu ada reference. Reference tu maksudnya daripada mana sumber dia yang dapat information dia ni. Table macam ni pun dah cukup dah. Boleh jadi boleh buat apa? Invited viewpoint lah dalam case ni. Tapi kita boleh buat apa-apa pun tak semestinya invited viewpoint. Okay. Commentary. Commentary pun bawah short communication. 2 muka surat. Nampak tu? Commentary. Challenge and its consequence for rural healthcare in India. 2 muka surat je, contoh commentary. Brief opinions. So brief opinion saja. Itu 3 muka surat. Nampak tu? Brief opinions. Introduce multidiscipline ecology management. Okay, buatlah ni. Last kali dia simulate. Simulate semua berkaitan ni lah. And this is patient example discussion point. Okay, research highlight. No abstract.
Terus ni lagi best, abstract pun dia langgar. Contoh aja. Okay, dia dia hantar abstract tapi bila nak terbit mungkin publisher dia keluarkan abstract. So ini research highlight what do what do teacher see perception of school time physical activity program on student behavior. Okay, dia keluar positive behavior, problem behaviors. Okay, habis. Ini contoh paper short communication. Okay, tanpa buang waktu kita masuk slide yang tadi. Tertinggal saya bila short communication tu, minta maaf sangat-sangat. Okay. Okay, yang ni. Okay, yang ni kita nak masuk perbincangan. Okay, baru masuk slide yang sebetulnya lah untuk slide yang ketiga. Okay, berapa banyak artikel boleh tulis dan terbit di bab 1 dan 3. Okay, contoh sebelum nak faham ni, jam pukul berapa dah nak tengok timing supaya tak over. Okay, dah pukul 4. Alright. Yang ni purpose saya cuma satu saja, nak bagi idea supaya you all tahu macam mana nak tulis daripada tesis, kena copy paste daripada tesis tu menjadi artikel jurnal. Itu yang persoalan yang ramai nak tahu sekarang ni. Okay, cuma saya kena buat dummy. Okay, contoh untuk petang ni kita nak buat simulation, andaikan, nama dia andaikan, you kena reflect dengan you punya topik sendiri. Okay, you all kena apply dengan topik diri sendiri. Saya cuma nak bagi satu contoh supaya you all apply. Tak kisahlah you ni bidang sains ke, bidang teknikal ke, bidang matematik ke, bidang social science ke, bidang agama, semua boleh pakai. Cuma petang ni saya nak bagi contoh andai. Ini pun tajuk saya buat andaian. So tajuk petang ni kita nak buat simulate adalah tajuk dia Sustainable Development for Malaysia Tourism Industry. Ha, kita belajar dengan contoh ni eh. Okey, dalam tajuk ni biasakan orang buat research mesti bila sebut je sustainable development, apa isi yang ada dalam sustainable development. So dekat sini saya tulis kat bawah kecil yang kat bawah tu, five pillar of sustainable development adalah culture, human, social, economic, environmental. Ada lima. Culture, human, social, economic, environment. CHSEE. Culture, human, social, economic, environmental. Okay, bukan apa, saya kena sebut bawah tu lima. Bawah kita faham nanti kalau nak buat, kita nak faham contoh kenapa artikel saya buat macam ni. Okay, tapi tajuk besar dia, Sustainable Development for Malaysia Tourism Industry. Saya yakin you all pun ada tajuk, dalam tajuk besar tu ada pillar atau elemen-elemen atau dimension-dimension dalam tajuk tu. Atau team dia, macam team besar, main team kita panggil ni. Okay, bab satu, bagaimana seseorang tu boleh publish artikel di bab satu. Yang pertama daripada latar belakang kajian, positif. Law dia, masuk je slide ni, you kena positif. Jangan negatif, jangan rasa kurang yakin, positif je. Okay, tajuk dia yang ni, issue and trends. Tu keyword dia, issues and trends. Topik dia tadi, ingat tak? Topik dia tadi adalah sustainable development. Kan bawah tadi ada culture, human, social, economic, environment. Jadi tajuk ni saya jadi sustainable culture management. Saya ambil pillar nombor satu, iaitu culture. Jadi dalam latar belakang kajian kita, saya nak sentuhkan yang tadi tu. Culture, human, social, economic, environmental. Lima pillar tadi. Saya masukkan nombor satu dulu, iaitu culture management. Issue and trends tu nama dia selain daripada latar belakang kajian ataupun research background. Takkan saya nak tulis ni research background of sustainable culture management. Tak sedap nama research background. Jadi apa itu research background? Research background tu adalah latar belakang, latar belakang kajian tu apa? Dia adalah isu-isu yang relevan. Jadi bila saya selongkar, bila saya investigate, oh ramai yang letak nama issues and trends. Saya pun letak issues and trends of topic. You punya topik lah. Topik you apa? Dalam kajian ni dekat tourism industry. Katalah topik saya adalah yang berkaitan dengan sustainable management. Ataupun topik saya macam ni juga, sustainable culture management for. Kalau saya buat dekat automotive industry, saya letaklah for Malaysia automotive industry. Kalau saya buat dekat education, saya letaklah dekat Malaysia education sectors. Ubahlah kajian masing-masing. Tapi ini contoh, ambil dekat data belakang saja. Latar belakang kajian tu apa? Latar belakang kajian tu kan isu. Jadi tajuk saya letak issues and trends. Macam mana outline ni nak buat? Saya start dengan introduction. Dalam buat artikel kena ada dua benda wajib. Apa dia? Introduction dengan
Conclusion. Introduction dan conclusion. Cuma saya tambah conclusion nak bagi sedap sikit. Bila kita dah review jenis-jenis data artikel tadi, sorry, jenis-jenis review jenis-jenis data tanpa artikel tadi, kita dapat idea kan? Tengok outline-outline kan? Jadi saya letak conclusion and future agenda. Dekat future agenda tu saya akan tulislah cadangan-cadangan untuk kajian akan datang. Jadi dah kena kapit dah. Introduction, conclusion. Jadi tengah-tengah tu nak buat apa? Satu topik iaitu issues. Satu lagi topik adalah trend. Itu tajuk saya. Jadi issues and trends of sustainable culture management for Malaysia tourism industry. Ni saya ambil daripada latar belakang kajian sahaja. Saya tengok dalam tesis saya, latar belakang kajian saya, mana boleh masuk bawah isu, mana boleh masuk bawah trend. Eh, saya tak boleh lah. Kenapa? Saya punya latar belakang kajian tak boleh letak issues dan trend. Jadi boleh tak apa. Saya nak letak issues and challenge. Letaklah issues and challenge. Eh, saya rasa issues and opportunity. Tukarlah. Saya cuma nak bagi contoh bahawa satu latar belakang kajian itu boleh buat satu artikel. You pun copy paste. Latar belakang kajian masuk dekat issues. Sikit latar belakang kajian ni masuk dekat trend. Tapi dia kata, baru 4 muka surat. Memanglah. Memang baru 4 muka surat, lepas tu you tambah-tambahlah lagi. Sebab tulis thesis, you tak boleh tambah sebarang tambah. Sebab supervisor dan penilai akan check. Sebab you kena fokus apa you tulis. Tapi tulis dalam artikel, kena lebih santai. Kan lebih santai. Jadi you besarkan penulisan tu. Sebab yang nak baca, nanti budak tingkatan 5 pun nak baca. Jadi you kembangkan lagi penulisan. Tambah-tambah lagi, cari baca artikel. Kita pun nak hantar jenis A. Ambil tips tadi 58. Kita pun nak hantar jenis A, kena site jenis A. Tambah-tambah-tambah-tambah, dapat 6 muka surat, 7 muka surat. Jadilah. Ha, dapat satu artikel. Ambil positif. Kalaulah katakan dijodohkan, kita belum sampai rezeki lagi latar belakang kajian nak publish journal. Okey, boleh hantar pergi conference. Boleh hantar masuk dekat book chapter. Boleh hantar kat mana-mana, kat surat khabar ke. Jadi, janji you ada progress. Ha, kalau tanya saya, saya boleh tolonglah. Ha, kalau you nak hantar jenis, bukan tolong apa, saya boleh channelkan lah. Kalau tengok you punya tajuk tu, saya boleh tak beritahu nak hantar jenis kat mana. Ha, jadi, walaupun latar belakang, you bukan bersorangan tau. Ini bukan kata impossible lah. Eh, impossible. Okay, daripada latar belakang kajian, cuba tengok logik dia. Kalau kata sesuai saya kata, okay, pergi cari topik sustainable culture management. Oh, lemak topik baru tu, sustainable culture management. You pun carilah kat Google. Ada topik issues and trends lah. Sustainable Culture Management, you all download tak? You all download tak? Kalau you logic, you student master, kalau jumpa artikel ni, you memang buat tajuk Sustainable Culture Management, you download tak? Download lah sebab isu dengan trend kot. Mestilah download. Saya ni, kalau buat artikel macam ni, satu, saya boleh publish journal. Kedua, boleh nota kelas. Saya mengajar dalam kelas saya. Okay, hari ni kita nak belajar Sustainable Culture Management. Nah, baca artikel jenis saya. Saya bincang isu dengan trend. Soalan final exam pun keluar. What is issue and trend on Sustainable Management? Keluar exam pun keluar. Ha, jadi bayangkanlah benda-benda ini banyak manfaat dia. Jadi bacaan untuk student. Boleh publish journal. Boleh buat soalan final exam. Jadi benda-benda ini logik eh. Walaupun datang daripada research background saja. Okay, ingat. Kita boleh ambil satu, iaitu culture management. Ini contoh eh, nama pun simulasi. Kedua, ambil human development. Kan saya cerita tadi, yang page depan-depan ni. Nampak bawah tu. Culture, human, social, economic, environmental. Okay, kita dah cerita paper satu pasal culture management. Okay, paper yang kedua nak buat human development. Saya tukarlah, tadi dah pakai isu dengan trends. Takkan nak pakai isu dengan trends lagi. Kita pakai issues and consideration. Okay, tukar-tukarlah supaya dalam CV kita nampak cantik nanti. So paper yang kedua, latar belakang kajian juga ni. Paper kedua untuk latar belakang kajian, iaitu issues and consideration of sustainable human development. Tukar sikitlah jadi issue and consideration. Macam mana online kita? Sama je, intro, conclusion and future agenda, kita punya pembuka dan penutup. Tengah-tengah dia issues and consideration. Sebab tu saya kata benda ni contoh, you all tengok you punya latar belakang kajian. Apa yang you boleh cerita kat latar belakang kajian? Ha, kan? Jadi you pecahkan paper yang kedua dari issues and consideration. Paper yang ketiga, keyword dia social. Tema kita adalah sustainable social responsibility.
Tadi issues kan trend. Kedua issues and consideration. Paper 3 tukarlah trends and connections. Pusing kat situ pula. Tapi topik lain. Tadi culture, human. Yang ketiga social. Jadi sama juga intro, conclusion, tengah-tengah, trends and connection. Paper keempat, current issues and emerging trends. Oh pandai kita. Tadi yang mula-mula tadi, issues and trends. Kita kembangkan jadi current issues and emerging trends. Yang keempat, ambil keyword dia economic. Sebab dekat latar belakang, isu yang berikut dia adalah isu ekonomi. Tadi dia ada lima isu tau. Dia isu culture, satu paper. Isu human, second paper. Isu social, tiga paper. Isu empat, isu ekonomi. Isu kelima, isu environmental. Environmental pakai trend and patterns. Kan lain tu. Trend and pattern, current issue emerging trend, trend and connection, issue and consideration, issues and trends. Tapi kelima-lima ni adalah ambil daripada latar belakang kajian. Walaupun di copy paste masuk dalam thesis cuma dapat dua muka surat, tak apalah, kembang-kembangkan lagi lah. Jadi dia dapat idea. Ya, aku nak tulis artikel. Free-free nanti aku tambah. Jadi dapatlah. Dia pun baca satu, baca. Tapi dapat enam muka surat, jadilah jadi satu artikel. Okay, yang ni trend and patterns. And sama juga intro and conclusion. Tengah-tengah dia trend and pattern. Tadi tu latar belakang kajian. Next, penyataan masalah. Cuma penyataan masalah, saya tak tulislah problem statement of. Kan topik kita kan sustainable development. Jadi saya tak letak problem statement, saya letak challenge and obstacles. Kena tukarlah. Problem statement ni, apa nama yang sesuai ya? Nak commercialkan supaya boleh publish artikel, saya tukarkan nama problem statement jadi challenge and obstacles. Cabaran dan halangan. Of sustainable development. So ada intro, conclusion, challenge and obstacles. Contoh kat sini bagi saya kan. Pada pandangan saya, kalau dalam saya punya problem statement, apa yang boleh letak bawah challenge? Challenge maksudnya cabaran-cabaran yang dihadapi orang sebelum-sebelum ni pun. Sebelum-sebelum, maksudnya kajian-kajian lepas, apa yang berlaku cabaran-cabaran. Itu nama letak bawah cabaran. Obstacles, bila saya nak buat research, apa yang dihadapi dalam halangan-halangan dalam nak buat penyelidikan. Itu namanya obstacles. Sebab tu saya pecahkan jadi, so kalau obstacles ni, inilah you punya research gap tu dalam problem statement. Tu bawah obstacles sebab you nak buat research. Tapi challenge tu, isu-isu ataupun masalah-masalah yang dihadapi oleh pelepas. Jadilah bawah challenge. Buatlah satu paper, challenge and obstacles. You mungkin rasa terfikir, tak payah fikir banyak-banyak. Kalau you fikir memang tak jadi apa-apa. Ambil action. Ambil kertas, ambil notebook, jom buat. Challenge and obstacles of apa topik you, you kaji kat mana, jom buat outline. Introduction, challenge, obstacle, conclusion. Buka you punya problem statement, copy and paste. Masuk dulu. Berapa page muka surat dapat dah. Untuk kembang. Jangan cakap banyak, buat siapkan, lepas tu kita hantar artikel submit. Itu positif. Kalau orang negatif, you ke? Boleh ke? Eh tak yakin lah. Itu negatif. Kalau you negatif, tak jadi apa-apa. Ingat? Siapa orang negatif, tak jadi apa-apa. Kalau positif, dia nak belajar, dia nak berusaha, dia try buat. Jadi saya cuma guide. You boleh tukar-tukar, edit-edit. Tak ada masalah. Katakanlah, susahlah. Ada orang kata susah. Negatif kan ni? Susahlah. Susah gabung. Kahwinkan. Kahwinkan latar belakang dan penyataan masalah. Kahwinkan dua tu. Jadi satu paper macam ni. Issue and challenge. Issue tu latar belakang. Challenge tu problem statement. Jadi senang. Copy and paste je. Letak je introduction. Issues tu copy paste new research background. Challenge tu letak you punya problem statement. Lepas tu buat conclusion and future agenda. Siap satu artikel. Issue and challenge of sustainable development for Malaysia tourism industry. Kalau sudah master, syarat bergraduat dan satu kan, dah selesai. Tapi kalau tadi, kalau orang yang positif, berapa paper dia dah buat dah? Dia dapat 6 paper. 5 paper untuk research background, 1 paper untuk problem statement. Dia ada 6 artikel dah. SEM 1 dah ada 6 artikel. You bayangkan, SEM 1 dah ada 6 artikel. Next, dah lepas penyataan masalah, kat mana lagi boleh buat artikel? Kepentingan kajian pun boleh buat satu artikel. Bukan satu, tapi lebih daripada satu. Okay. Contoh saya letak benefit and strength. Pandai. Problem statement, letak challenge and obstacles. Kalau untuk kepentingan kajian, tulis benefit and strength.
Biasa saya jumpa, tak pernah nak terfikir benda macam ni. Yalah, takkan nak tulis kepentingan kajian, takkan significant of research of significance of study of sustainable, tak sedar. Saya tukar benefit and strength, kelebihan dan kekuatan. Topik ni adalah sustainable development, dia kaji kat tourism. You all ikut bidang masing-masing. Jadi, introduction, conclusion. Ceritalah you punya kepentingan kajian, mana boleh masuk bawah benefit, mana masuk bawah strength. You rasa macam tak sesuai. Tak naklah guna perkataan strength, nak guna opportunity. Up to you. Yang penting you boleh publish artikel. Yang you seorang je tahu, dia orang tak tahu pun. And contoh ni, yang baca artikel, mungkin tak tahu yang sekarang ni adalah kepentingan kajian. Dia tak tahu pun yang ni adalah problem statement. Dia orang tak perlu tahu. And dia orang tak perlu tahu pun yang ni adalah latar belakang kajian. Yang dia tahu, oh best lah, trend and pattern. Hanya kita dengan supervisor dia tahu, yang ini adalah research background saya. Ini saya punya problem statement. Ini saya punya kepentingan kajian. And audience tak perlu tahu yang you sedang tulis kepentingan kajian. Sekarang you nak keluarkan satu artikel. Okay, selain benefit and strength, lepas letak introduction, benefit, strength, conclusion, kita boleh buat juga potential solution and opportunity analysis. Ni jika boleh buat. Dapat buat satu macam ni pun jadi. Tapi kalau rasa nak buat lagi atau nak jadikan optional, boleh buat juga. Potential solution and opportunity analysis of sustainable development. So memang nak bunyikan opportunity analysis lah. Kalau tak nak buang kata analysis, jadi potential solution and opportunity. Jadi sebab saya tengok dekat literature review ada guna opportunity analysis. Bukan opportunity analysis buat analisis, tidak. Based pada literature review ataupun based pada kajian lepas, dia nampak satu peluang. Dia letak nama je opportunity analysis. Kalau confused, buang je kata analysis tu, jadi opportunity. Jadi potential and opportunity. Tak nak letak potential solution, letak potential pun tak apa. Jadi dapat keluarkan satu artikel. Ataupun sebab kita tahu dalam kepentingan kajian ada empat perkara. You kena ingat kan? Dalam kepentingan kajian ataupun contribution kajian ada empat perkara, iaitu theoretically, methodologically, empirically, practically. Theoretical, T, kemudian methodologically, M, kemudian E, empirically. Empirically maksudnya dapatan, dan satu lagi practically. Practical tu boleh jadi implication. Okay, jadi kat sini saya pakai dua dulu. Saya cerita kepentingan kajian saya dari sudut theory and practical. Theoretical and practical implications of sustainable development for Malaysia tourism industry. Kita buat research, mana tahu lagi contribution, apa kita punya finding. Paper yang ke-9 ni cerita kajian lepas, apa manfaat ataupun kepentingan kajian lepas dalam tajuk sustainable development, apa sumbangan kajian lepas dari sudut theoretical, apa sumbangan kajian lepas dari sudut practically dalam subjek sustainable development dalam Malaysia tourism industry. Kita cerita hal orang lain, bukan cerita pasal kita punya research. Cuma kita sedang mengkaji apa tu sustainable development. Kita bakal keluar juga theoretical contribution, practical contribution. Tapi untuk bab satu, kita tak buat research pun lagi. So ceritalah apa dia theoretical of sustainable development, apa itu practical implication of sustainable, sejauh mana benda practically pentingnya sustainable development ni dapat beri sumbangan kepada Malaysia tourism industry. Ataupun kita cerita dari sudut orang yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam sustainable development dekat Malaysia tourism industry. Tadi theoretical dengan practical, sambung. Methodological dan empirical. Kan saya kata tadi, kita ada theoretical, kita ada methodological, empirical dengan practical. Jadi practical dengan theoretical dah ambil. Satu lagi, ya dua lagi, method dengan empirical pula. Buat satu paper untuk cerita kepentingan kajian dari sudut method, beri satu kepentingan kajian dari sudut dapatan ataupun empirical. Limitation kajian pun boleh buat paper, boleh. Nama dia theory gap and delimitation. Siapa yang pergi kelas saya, hari apa saya mengajar itu? Hari Sabtu, saya mengajar bagaimana kursus untuk menulis bab 1 dan bab 2. So kita belajar outline demi outline. Jadi kalau saya sebut, dia faham. Mungkin yang you all mungkin yang tak join saya hari Sabtu itu, mungkin apa benda theoretical gap? Apa tu delimitation? Jadi bagi yang, sebab kelas saya ni sebenarnya 3 hari berturut-turut. Campur hari ni 4 hari. Sorry, 3 hari ya. Tapi ini kursus yang keempat lah. Saya ada dalam minggu ni, Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin, saya buat kursus persediaan proposal defense dengan Viva. Saya buat kursus macam mana nak tulis bab 1, bab 2. Saya semalam saya buat kursus untuk mencari artikel dengan tesis secara maksimum. Hari ni kita belajar tentang jenis-jenis artikel tanpa data. Jadi
siapa yang follow dia dapat semualah. Jadi kat sini saya ceritalah sikit. Memang dalam dekat limitation, semua research mesti ada limitation. Limitation sama ada limitation theoretical ataupun limitation dari sudut methodological. Kita buat research mesti ada limit method. Kenapa method? You pakai semua method ke? Oh, saya pakai survey je lah. Itulah limitation. Kalau banyak, kalau you full, mana case study? Mana eksperimen? Oh, saya tak buat. Itu namanya limitation methodology. Oh, you buat research pakai teori apa? Saya pakai teori X. Kenapa tak pakai teori Y? Itu namanya limitasi theoretical. Dalam research, mesti ada limitasi theoretical, mesti ada limitasi methodological sebab kita tak mampu nak buat semua. Jadi, ceritalah apa tu theoretical gap and delimitation. Saya nak bagi sedap je, tu letak nama gap tu. Ha, jadi, jadilah tajuk theoretical gap and delimitation of sustainable development for Malaysia tourism industry. Jadi, adalah introduction, theoretical gap, theoretical delimitation. Maksud dia sekarang ni, theoretical gap, saya beritahu apa limitasi saya. Maksud delimitasi tu justifikasi. Kenapa you kata theoretical gap itu? Apa justifikasi dia? Itu maksudnya theoretical delimitation tu adalah justifikasi kenapa you katakan you terdapat limitasi dalam teori. Ha, kan? Kemudian boleh juga buat methodological limitation and delimitation. Kan tadi theoretical. Yang ni methodological limitation. Ha, bila buat research mesti ada method yang kekurangan method. Saya cuma buat kuanti, saya tak buat kualitatif. Ha, tu delimitation tu bawah tu kena jawab. Kenapa kuanti? Kenapa bukan kuali? So kita kena explain. Jadi nombor dua tu beritahu apa kekurangan method. Yang nombor tiga tu beritahu kenapa you memilih method tu dan bukan method satu lagi. Ha, boleh buat satu paper. Ha, jadi theoretical implication. Ini methodological limitation pula. Ataupun kita straightforward dalam kita punya outline thesis. Kan outline thesis kita scope and limitation. Kan kita punya outline dalam kita punya thesis bab satu tu scope and limitation. Buat satu tajuk direct. Research scope and conceptual limitation of sustainable development. Ha, ini nampak sebab tu saya tambah research scope. Kalau letak scope and limitation kantoi nampak sangat. Jadi research scope and conceptual limitation. Ceritalah introduction. Apa research scope you? Yang maksud research scope ni dengan kita lah. Kita kembangkan sikit. Apa dalam sustainable development? Apa research orang buat dekat luar tu? Okey, kemudian apa konsep-konsep yang dipakai? Apa yang kurang sebenarnya? Konsep limitation tu kita nak beritahu yang kajian kita tu mengisi kelompongan. Ha, jadi last kali conclusion and future agenda. Ataupun recommendation and future agenda. Kita boleh tukar-tukar lah. Maksudnya ni optional lah. Tak nak pakai yang ni, boleh pakai yang ni. Ha, gitu, kan? Okey, habis. Ha, saya nak buka sikit jika sahabat-sahabat nak tanya yang berkaitan dengan bahasa tu. Ada nak tanya kita punya... Kita punya bab satu ni. Ada soalan? Okay. Saya pun baru explore pasal Google Trend. Ha, best. Tak apa, dia pelan-pelan. So, dia boleh explore satu atau buat compare. Compare tu best. Kan? Okay. Okay, Ismat pun dah cover check paper dari setiap online pakcik ni. Nanti saya bagi contohnya paper-paper yang saya bincangkan tadi, saya ada kumpul dalam Google Drive. Nanti saya kongsikan Google Drive kat you all eh. Ha, termasuk tadi slide pagi tadi, sorry, slide yang tadi nombor 2 tu saya nak betulkan sikit jenis artikel. Nanti saya bagi slide baru. So saya nak masukkan short communication. Eh, itu kekurangan saya lah, nanti saya betulkan. Short communication ada data boleh, tak ada data pun boleh. Dua-dua boleh. Eh? Oh, Nur Razli ni suka sangat SLR. Dia kata short communication yang ada data boleh include dalam SLR. Boleh. SLR tu kan teknik. Jadi nak buat short communication ada teknik pun boleh, tak ada teknik pun tak apa. Ada data boleh, tak ada data pun tak apa. Beza dia, short communication ni ada orang buat satu, ada yang buat satu muka surat je. General review tak boleh lah buat satu muka surat. Itu beza paling besar dari segi page. Dan short communication ni, tadi ada abstract, ada yang tak ada outline. Dia simple, habis simple. Ha, dia macam, oh lagi terror short communication ni. Setengah muka surat je. Saya ada boleh tunjuk orang buat journal setengah muka surat je. Abstract, pop, 3-4 peringkat, dah siap satu artikel. Ha, kan? Itu short communication. Jika tajuk saya pembangunan model pelancongan peribumi, apa antara contoh paper yang boleh diterbit? Oh susah soalan ni. Semua boleh. Saya kena cakap lah Nuraini, kalau Nuraini punya tajuk pembangunan model pelancongan, apa contoh paper yang boleh buat?
Konsep paper boleh buat, general review boleh buat, SLR pun boleh buat, short communication pun boleh buat, semua lah boleh buat. Sebab soalan ni umum. Jadi saya pun, jawapan saya pun umum lah. Memang semua boleh buat apa-apa. Tapi tergantung Nuraini nak buat apa. Itu saya boleh jawab. Kalau soalan macam ni, saya kata semua boleh buat. Dan nak buat thesis, nak buat 10 PhD pun boleh buat tajuk ni. Jadi soalan tu umum. Jadi susah saya nak bantu kalau soalan umum. Apakah kriteria yang menyebabkan artikel pendek diterima oleh publisher? Benda baru. Bank negara baru release satu dasar baru. So, orang tak faham dasar tu. Kan? Orang tak faham dasar bank negara tu. So, you memang bidang ekonomi. So, you transcribe, you kembangkan bidang tu, lepas tu publish dekat short communication. Dalam bahasa lain. Bahasa bank negara berat, tinggi. Jadi, you permudahkan bahasa. Contoh, bank negara Malaysia memang jadi follower luar negara. Apa saja bank negara Malaysia keluar, memang jadi ikutan-ikutan pada bank satu dunia kat dunia ni. Jadi, itu contoh. Kan? Macam kita punya konsep yang baru di bank negara kita buat itu kan, konsep dia semuanya kita boleh tangguh bayaran bayaran pinjaman kan tu. Itu keluar je statement bank negara tu, kita pun mudahkan dalam bahasa akademik dan kita publishkan short communication. Itu short communication, contoh paling mudah. Terjemahkan sesuatu yang orang luar kurang faham. Jadi kita terjemahkan. Kan, bajet. Baru Malaysia keluar bajet baru ni kan. Bajet yang kita keluar 2000 ni, jadi you nak buat satu short communication, you nak buat comparative antara bajet sebelum COVID dan masa COVID. Itu boleh masuk short communication. Data-data simple dia, bajet-bajet situ, boleh masuk short communication. Boleh. Short communication adalah journal. Dia bukan proceeding, dia journal. Jadi short communication juga sah untuk syarat graduan. Dia hot lah. Yang Mak Fikri tengoklah journal mana dia nak hantar. Kan saya suruh buat investigate, kita pun nak kena pasti jurnal-jurnal mana yang boleh terima short communication. Kalau jurnal tu tak terima short communication, hantar short communication bagus pun kena reject. Tapi kita kena tengok, identify adakah jurnal tu menerima short communication. Kalau ada, baru kita hantar. Sebab kita kena buat investigate. Saya tak boleh kata short communication tak boleh. Tak, you kena investigate. Saya boleh je, saya nak buat short communication. Yang kena saya kena explore lah. Tadi yang contoh-contoh yang saya bagi tadi, you tahu, oh jurnal ni boleh. Itu maksud dia dah senang lah. You dah okay dah sebab saya dah bagi contoh. You dah tahu, oh jurnal ni boleh terima short communication. Bermakna you boleh hantar dekat situ. Kalau you tak jumpa, you kena carilah. Saya pun sebelum nak buat slide ni, mencari-cari juga. Mana jurnal boleh terima short communication. Kalau ada, so saya buat screenshot tu. Opinion paper bos. Opinion paper dia boleh jadi short communication. Short communication. Challenge dengan obstacles. Challenge and obstacles ni kan tadi kita bincang, dia problem statement. Problem statement tadi jatuh kat general review. Okay, kalau you nak review je, jadilah general review. Kalau you nak buat challenge obstacles, nak pakai teknik SLR, jadilah paper literature review. Kalau anda nak propose challenge and obstacle, nak jadikan challenge obstacle tu jadi model, jadilah paper conceptual. Tapi kalau you nak tulis challenge obstacle tu dua muka surat, jadilah short communication. Itu pulang. Nurhalizah nak buat apa? Saya nak review je. Review jadilah paper tu general review. Saya nak come up dengan something. Nak buat apa? Saya nak propose diagram. Jadilah conceptual. Saya nak guna teknik SLR. Jadilah paper literature review. Kan? Saya nak tulis simple je lah. Dua muka surat. Jadilah short communication. Tapi short communication kena power topik tu. Setakat challenge dengan obstacle tak padu, tak lepas short communication, tak cukup kuat. Okay, ada soalan lain? Janganlah takut tanya soalan. Kadang-kadang memang macam tu saya jawab. Niat saya nak bantu je. Tak ada Habis dah. Oh, Muhammad Syamin. Semua contoh yang saya bagi ni Q1 ke? Taklah, campur-campur. Kalau saya bagi semua contoh Q1, terkejut semua orang nanti. Takut terus buat jenis. Saya lebih pada meraihkan lah. Sebab saya kena logik. You all ni kan, baru SEM 1. Takkan semua Q1. Kalau orang dalam bidang sains, bolehlah sembang Q1. Kalau dalam bidang sains sosial ni, berapa kerat kerja jenis Q1? Kan? Nak jadi profesor ke? Ada ke profesor dekat Malaysia ni yang jadi profesor dekat Malaysia ni semua paper dia Q1? Tak ada. Jadi profesor dekat Malaysia ni Q4 je.
Yang kita ni baru buat PhD SEM 1 nak Q1. Ha, tapi kalau orang sains tu tak pelik lah. Orang bidang sains, pure sains, Q1 tu dah makanan dia. Dia pun tanya, ada ke Q4? Bukan jenis kita Q1 ke? Ha, kan? Tapi kalau orang sains sosial, mana ada Q1 sangat? Kita baru SEM 1. Tanya supervisor hang tu. Supervisor hang tu Q1 ke? Ha, jadi kita ni kena campur-campur lah dalam ni. Ada Q1, ada Q2, ada Q3. Kan? Apa tu meta-analisis? Meta-analisis adalah mengambil data-data dapatan kajian. Kita ambil data korelasi dia, kita ambil data beli, ambil data faktor loading. Maksudnya kita ambil dapatan-dapatan kajian lepas. Dapatan kajian lepas yang bernombor nilai. Ada 0.6, 0.7, 0.8, ambil nilai reality dia. Nilai itu analisis. Analisis atas analisis. Itu meta-analisis. Kalau SLR ambil dapatan bulan, contoh signifikan, result dia dapat apa, dapatan dia dapat apa, dia ambil dalam bentuk teks. Tapi kalau meta analisis, dia ambil dapatan analisis. Okey, berapa nilai min dapat? 4.6. Kajian berapa dapat? 4.5. kajian ni berapa? Jadi you analisis atas analisis. Jadi kalau ada 10 kajian, you nak bincang pasal nilai min, campur semua nilai min tu bahagi 10. Tu meta analisis, lebih rigorous. Bolehkah kita follow teknik writing artikel dalam jurnal yang kita nak publish? Tahniah, itu yang sepatutnya kena buat. Ikut je, ikut step. Itu yang terbaik, betul. So Nur Faizal tu saya suka, saya senyum, gambar saya senyum. Macam tu lah tulis artikel, ikut outline yang dalam artikel jurnal yang kita nak publish. Itu cara yang paling terbaik. Sebab you dah ikut standard je. Ha, jadi artikel jurnal kan standard, ha, tu betul. Boleh, ha, Nur, boleh. Memang sepatutnya memang macam tu. Tak payah malu-malu. Itulah step yang sepatutnya. Ha. Hilanglah originality. Lah ikut rangka. Apa salahnya? Yang salah adalah kita copy paste citation dia salah lah. Yang kita cuma ambil flow je. Orang buat PhD, tahu tak? Ramai student saya buat PhD, saya bocorkan rahsia. Kan? Ramai je student PhD aja. Nah, ambil satu thesis ni, ikut je rangka dia. Ikut semua outline tu. Yang beza dia, dia tulis lain, dia tulis lain. Turn it in, bawah 10%. Ha, sebab dia cuba ikut outline, isi lain. Yang kita kena belajar sekarang, buat research, kena ada outline. Kalau tak ada outline, macam mana nak buat ke? Yeah. Okay. Yes, correct. Format dia sama. Kandungan berbeza. Sama je. Yeah. Sama, dalam hidup kita semua sama je. Dalam kehidupan, dalam kerohanian, kita dah ada law dalam kehidupan. Dan semua orang. And jadi kita cuma kualiti tidak boleh tengok rangka. Oh, kau ikut ni kualiti. Kualiti tak tengok pada rangka. Kualiti hanya tengok konten. Kita manusia sama aja kan. Ada rambut, ada mata, ada hidung, ada tangan, ada kaki kalau sempurna. Yang membeza dia, kan? Luaran sama, yang beza adalah dalaman. Sama juga dengan artikel. Sekat kita ikut abstract. Ikutlah copy paste lah abstract dia. Tapi tukar konten. Ikutlah tajuk dia yang tapi konten tajuk kita lain. Ikutlah outline dia ikut. Ikutlah reference. Kenapa semua orang buat APA? Dah standard. Kenapa tak pakai lain? Mana boleh dah standard APA? Kita ikut. Ha, jadi kita kena faham. Kita permudahkan supaya dia menjadi lebih mudah. Ha, kan? Okay, doktor, mana yang tolong masukkan paper saya? Okay? Nanti jika untuk nak publish paper, doktor boleh tolong masukkan paper saya? Oh, tolong masukkan paper saya untuk nak dihantar ke publisher. Kan dah cerita tadi Nuraini. Kan tips 58 tadi. Nuraini kena tahu jurnal mana nak hantar sebelum tulis artikel. Supaya artikel Nuraini mengikut standard dan Nuraini kena investigate macam mana tajuk dia, macam mana abstract dia, macam mana konten dia, macam mana reference dia. Lepas tu Nuraini hantarlah kat jurnal tu. Ha, kan? Sebab tu tadi 58 jangan lupa, 58 tips tadi. Ha, kan? Tengok pada 58 tips tadi. Ha, macam belajar tajwid lah. Ikut 58 tadi, pengalaman saya. Tak adalah sempurna, tapi sekurang-kurang boleh jadi rujukan. Ha, kan? Asas dia kat situ. Asas tadi 58 tadi. Kan? Oh, ini salah. Ini salah. Ha, ini salah. Dia kata format sama, kandungan berbeza, itu replikasi tidak. Replikasi itu maksudnya kalau kita dapat dapatan kita sama dengan orang lain. Itu replikasi. Kita ikut format,
belum tentu dapatan sama. So kat situ kita akan menghasilkan extension. Itu tak apa-apa nak tepat lah. Mengikut rangka itu bukan replikasi. Itu normal. Kalau replikasi itu dapatan. Jadi kalau dapatan saya sama dengan orang, ini kajian replikasi. Lebih kurang lah. Saya tahu masuk gigi tapi itulah. Takut nanti salah term. Replicate, nanti orang kecil, nanti orang kata, aku replicate. Tak, ikut rangka bukan replicate. Kalau dapatan tu sama dengan orang lain, baru replicate. Soalan. Jika publish kita kat universiti tempatan lagi senang ke tak? Saya jujur kan, lebih kompleks. Lebih kompleks. Pertama, jurnal dekat Malaysia, dia kena beri keutamaan kepada luar negara. Sebab untuk dapatkan ranking yang tinggi, untuk dapatkan reputasi yang tinggi, dia kena buka peluang kepada luar negara untuk artikel kat Malaysia. Kita orang Malaysia. Jadi orang luar hantar jurnal kat Malaysia lebih berpotensi. Kalau kata senang, orang luar negara hantar jurnal kat Malaysia lagi senang. Okey, kedua, jurnal kat Malaysia tak banyak isu. Terbit sekali setahun, terbit kali kedua dua tahun. Okey, yang ketiga, kat Malaysia tak boleh, tak ramai, tak banyak jurnal kat Malaysia boleh terima konsep paper, journal review. Mungkin SLR ada sikit lah. Tapi dia susah, dia nak paper ada data. Itu challenge dia. Itu saya nak sebut lah. Yang keempat, tak banyak. Tak banyak jurnal peluang kat Malaysia ni. Kalau dekat luar beratus ribu, dekat Malaysia tak sampai seratus. Jadi dari segi, saya punya slide, first slide tadi. Potensi dan peluang. Kat situ kita punya potensi peluang rendah. Pilihan terhad. Cuma lebih je kalau kita nak tulis bahasa Melayu, ya hantar kat Malaysia. Itu je. Bukanlah saya tak menghalang, tak. Saya melihat kepada peluang dan potensi, tak pernah melarang you nak hantar kat Malaysia. Tapi bila you tanya, lebih mudah, kurang tepat. Pengalaman saya, jujur kan, saya hantar jenis kat Malaysia lagi susah. Walaupun saya hantar berapa banyak, 12 paper dah saya pernah tulis artikel dekat dalam Malaysia. Bukan susah apa, dia macam meraihkan. Dia orang tak nak dengar idea saya. Saya banyak buat idea tapi satu idea saya pun tak diterima. Tapi saya hantar kat luar negara, propose model, propose framework semua lepas. Jadi dia nak meraihkan dapatan tapi tidak meraihkan idea. Saya banyak idea. Bukanlah idea tu bagus tak, tapi kita nak berkongsi idea. Jadi luar negara lebih menghargai idea saya daripada dalam negara. Jadi peluang itu lebih besar di artikel jurnal luar negara berbanding dalam negara. Macam kes saya dah habis PhD dan saya bukan pensyarah. Boleh tak saya guna nama X? Ex universiti saya sekiranya tak apa. Tak, kalau kalian saya lebih sukalah nak letak affiliation ni kot soalan Azwin ni. Kiranya saya introduce saya ni masih student, saya just rasa nak tambah jurnal. Boleh, boleh Azwin. Boleh je Azwin. Malah kalau Azwin ada company, letak nama company lah. Pernah tak orang letak satu artikel, dia letak banyak alamat dipanggil affiliation. Contoh nama saya, Nurul Fazli Habidin, Universiti Pendidikan Sultan Idris. Katalah saya ada kedai runcit. Kedai runcit Fazli. Lepas tu saya ada kedai gunting rambut Fazli. Letak je lah tiga affiliation. Tapi agak-agak lah. Sesuai ke saya letak kedai rambut. Kedai gunting rambut. Tapi kalau letak nama company sendiri pun tak salah. You ada company enterprise. Letak nama company enterprise pun tak apa. Tak semestinya kena letak nama akademik. Kalau dah dapat data major correction from journal, boleh ke kalau nak kalau dah dapat major correction from journal, boleh ke kalau nak ubah data? You ubah seperti yang dinyatakan. Dalam komen tu kan jelas apa yang diminta untuk buat pembetulan. Hanya buat pembetulan berdasar apa yang disuruh. Ingat kan, banyak, tak banyak, saya kata lebih daripada satu maksudnya. Ada beberapa calon PhD, bila dia buat pembetulan tesis, dia buat pembetulan yang tak disuruh. Lain dia minta, dia tak disuruh buat, tak buat. Yang tak suruh dia buat, last dia fail. Ada dua kes dengan yang apa depan mata saya. Yang mana dia dapat fail, dia buat pembetulan yang tak disuruh dalam pembetulan. Dia buat pembetulan benda yang tak sepatutnya. Akhirnya keputusan dia fail. Simple je. Elok thesis atau artikel buat seperti apa yang disuruh sahaja. Yang disuruh buat, yang tak suruh biarkan. Boleh? Saya boleh tunjuk nanti. Kalau you nak nanti saya boleh tunjuk nanti dalam grup WhatsApp. Contoh sahabat saya baru publish. Contoh sahabat saya lah. Semua orang kenal kan Prof. Ramayang. Prof. Ramayang letak tiga affiliation. Saya boleh tunjuk nanti. Paper dia baru publish kat Emerald. Baru dua hari lepas. Sahabat saya lah. First author tu sahabat saya. Atas bilik saya je. Si Nurul tu. Saya Nurul juga. Dia pun Nurul juga. Dia tulis artikel bersama dengan Prof. Ramayang. Prof. Ramayang letak tiga affiliation. Kan?
Kan? Jadi itu boleh letak lah, boleh letak nama universiti you ada kalau you bekerja dekat mana-mana pun letak. Tapi tengoklah, orang pun tengok juga kan. You buat artikel pasal engineering kan, tapi tengok you punya affiliation tu tak kena kan. Tengok jugalah, kena nak tengok juga perkaitan. Tapi setakat tak ada masalah kan. Banyak je kawan-kawan saya orang industri letak nama company dia. Cuma saya teringin nak teringatkan official, maksudnya bila mana tahu kalau Neolofa nak collaborate dengan saya ke, nak extend commercial product dia, so artikel saya tulis dengan Neolofa ke, Neolofa letak company dia. Contohlah, tak ada masalah. And saya nak tulis artikel dengan ABU ke, ABU tulislah nama dia punya, dia punya apa, on behalf company dia, and society company, boleh, tak ada masalah. Saya ada company senang berat sendiri, letak nama company je lah. Kan, managing director ke, kan, mengarah urusan ke, kan, dengan BU. Tak ada, rakikan, akademik dan industri boleh, government pun boleh, siapa cikgu tulislah teachers, sekolah menengah mana ke, sekolah rendah ke mana, janganlah tulis X. Nak letak universiti, universiti dah, tak payah letak X universiti, X student, tak payah, X, X tu semua tak payah. Kan? Okay, next kita nak sambung untuk literature review kan. Tak nak juga ni, kita ni dah kejar waktu, nanti tak sempat untuk semua ni. Okay, bab 2. Bab 2 ni lagi best. Jom kita tulis artikel bab 2 bagi sahabat-sahabat semua, walaupun belum tulis dalam bab 2 tapi kita ambil ilmu ni juga. Okay, pertama teori. Tengok ni, saya dalam thesis saya ada beberapa teori kajian. Okay, berapa? Saya ada 3 teori. Jom kita buat satu artikel. Simple je buat. Nama dia selected theory. Ini nama tajuk dia. You punya bidang apa? Bidang saya education management. Jadilah selected theory of education management. You buat kajian kat mana? Saya buat kajian dekat higher education. Buatlah for higher education research. Tetapi, tu ada tetapi tu. Kenapa dah letak higher education research? Supaya teori ni dibacakan oleh ramai orang. Sebab tu letak social science research. Kita ni bidang social science. Supaya kita punya artikel ni dibaca oleh semua social science research. Jadilah tajuk ni. Macam mana outline dia? Mula-mula ceritalah introduction tu kan wajib. Introduction. Biasanya dalam artikel mestilah ada introduction. Lepas tu ceritalah teori A tu. Macam-macam lah. Tak kisahlah definisi dia ke, benefit dia ke, element ke, kajian-kajian lepas yang gunakan teori A ke. Cerita pula lah teori B. Bolehlah 3.1, 3.2, 3.3. Cerita teori B definition, element of teori B, kelebihan teori B. Cerita. Lepas tu ceritalah teori C. Kemudian, mesti orang tanya, kenapa dalam research you kan nak gabungkan ketiga-tiga teori ni, kenapa apa lebihnya kalau gabungkan ketiga-tiga teori ni? Sebab tu nombor 5 tu ada consequence of theory A, B, C. Kemudian, conclusion and future agenda. Bersyukur tadah tangan ni. Saya baru nak mengaji, tak faham apa teori A, teori B, teori C ni. Hang publish artikel benda ni. Bestnya, tak payah pening-pening. Aku duk baca teori A, tak faham-faham. Akhirnya ada orang publish artikel dengan secara mudahnya memperjelaskan teori ni. Lepas tu ada orang menung. Kenapa menung ni? Rasa rugi lah. Awaknya rugi. Patutnya satu teori, satu artikel. Memang boleh tulis artikel, satu teori, satu artikel. Macam mana eh? Macam ni. Ni satu teori eh. Dalam kajian tu kalau you guna 5 teori, tahniah. Boleh buat 5 artikel. Ni contoh dia. Teori A. Teori tu teori yang kita gunakan lah. Katalah saya tukar jadi macam ni. Teori A for implementation sustainable development in Malaysia tourism industry. Ni nama je satu teori je. Macam mana nak buat online? Okay, mula-mula masalah introduction. Kemudian teori ni mesti ada sejarah dia, ada empunya dia. Startlah history, trend, and evolution of theory A. Lebih kurang lah anda boleh ubah. Ubah sikit. Kedua, ceritalah apa itu definition of theory A. Nombor 4, ceritalah element of and benefit of theory A. Kemudian conclusion and future agenda. Lagilah ramai orang suka. Jom dalam kelas ni. Saya nak ajar theory A. Ambil nota saya ni. Ni theory A. Definisi dia, sejarah dia, trend dia, evolution dia.
Ini dia punya definisi, ni elemen dan benefit dia. Cukuplah. Tak payah tulis artikel berat-berat. Orang nak baca artikel santai je. Saya tak tahulah teori A ni apa dia. Nah, saya tulis teori A dalam bahasa yang mudah baca. Lepas teori A, keluar pula teori B. Tapi tukar-tukar, pusing-pusing lah tajuk ni sebab dalam CV kita nampak cantik. Tadi dah letak teori A. Untuk teori B, buat a review of theory B. Tukar sikit tajuk dia. Cerita dia sama aja nak cerita teori B. Outline sama aja. Introduction, history trend of and evolution of theory B, definition of theory B, element and benefit theory B, conclusion and future agenda. Kita kan ada cerita tiga teori, paper yang ketiga pula. Teori C, for sustainable development in tourism industry, kita main titik dua titik pula. Trend, definition and benefit. Memang kita nak cerita trend, memang kita nak cerita definisi, memang kita nak cerita benefit pun. Buat macam ni. Bestnya, saya main cerita tiga teori boleh buat tiga artikel. Kalau macam ni saya nak beritahu kat universiti lah. Kenapa? Saya nak beritahu kat universiti syarat graduan naikkan lah. Senang sangat publish artikel ni. Daripada dua buat 10 lah. Janganlah belagak sangat. Relax lah. Tapi seronok lah kita dah tahu. Dah tahu pun. So kelas saya ni membuka idea. Supaya you faham nak publish artikel tu, yelah kita kena raikan. Bukan level PhD. Level PhD, you tahu tak level PhD tu apa? Yang mana dia tu kecil, diraikan oleh satu dunia. Walaupun sekecil-kecil orang, marhain orang, orang dua kedai kopi pun baca, sekolah rendah pun baca, sekolah menengah pun baca, rakyat umum pun baca, itulah PhD. Hang buat tajuk melangit. Siapa yang baca? Wekok researcher tu baca. Tu you kena faham. Saya cukup kecil hati kalau orang kata orang buat benda yang simple ni bukan level PhD. And saya kecil hati dengan tesis saya. Buat tesis saya teruk. Apa yang saya tak seronok dengan tesis saya? Tak ada siapa pun nak follow. Semua je bagi saya. Jom buat PhD dengan saya. Ambil tajuk saya ni, tesis saya. Tak berani. Tak berani. Tak berani. Jadi tak ada siapa follow tesis saya. Tu namanya saya sombong tak ingat. Masih buat PhD shock sendiri. Penyudah tak ada siapa nak sambung. Tesis kawan saya simple je tajuk dia. Sebab tu tajuk saya punya second PhD simple je tajuk saya punya PhD. Nama tajuk saya punya second PhD saya, penjanaan dana ekonomi masjid. Seronok saya. Ramai orang tanya nak saya punya proposal, nak saya punya variable, nak saya punya instrumen. Ramai dah. Student PhD saya berapa ramai yang buat tajuk masjid. Lain ni pun ada 2-3 orang hantar proposal nak buat penjanaan dana masjid. Jadi banyak. Baru seronok, baru seronok. Baru ilmu kita berkembang. Kadang-kadang benda yang asas kita tak nak kaji. Nak kaji benda yang dahsyat-dahsyat. Jadi macam itulah maksudnya meraihkan ilmu. Kan? Okey. Ada orang yang pakai teori. Ada orang yang pakai prinsip. Ni mana yang anda lah. Kan ada orang dalam tesis dia. Ada teori, ada model, ada prinsip. Siapa yang buat prinsip boleh buat paper. Saya punya memang ada 2.4 buat prinsip. Kalau nak beritahu saya macam mana nak buat artikel, senang je. Tolak 2.1. Sebab 2.1 tu adalah introduction. Takkan introduction nak buat artikel. Bab 2 ni maksimum. 2.2 satu artikel. 2.4 satu artikel. 2.5 satu artikel. 2.6 satu artikel. Meh tengok you punya table of content. Ni table of content tu ada 2.10. 8 paper boleh buat. Bagi orang yang nak publish artikel ikut outline by outline. Macam tadi saya tunjuk tadi yang conceptual. Berapa hipotesis ada untuk orang kuanti? Saya ada 12. 12 artikel. Tahniah. Satu hipotesis, satu artikel. Tengok berapa banyak literature review boleh keluarkan artikel. Ini idea-idea yang saya nak kongsi lah. Ada orang boleh publish artikel sekiranya ada dia buat prinsip. Banyak orang bilang engineering lah. Dia tak ada teori, dia ada prinsip. So prinsip buatlah. Principle of Sustainable of Malaysia Tourism Industry. Sama je outline dia macam teori tadi. Cuma beza dia buat prinsip. Principle. Outline ni boleh ubah. Ini contoh-contoh lain nak buat principle. Saya laju lah nak bagi idea. Ini contoh-contoh lain kalau siapa nak buat principle. Ada orang buat research, dia tak ada teori. Dia tak ada prinsip tapi dia ada fundamental. Ini contoh kalau siapa nak buat research fundamental. Kita masih lagi dekat 2.2, 2.3 tau dalam literature ni. Peringkat awal, asas ilmu. So ni fundamental. Okay, ni tajuk-tajuk fundamental. Okay, ada orang buat model. Model best. Saya ada jumpa satu student, dia jumpa saya, dia kata, dia senyum, dia kata, saya dalam kajian saya pakai tiga teori, saya pakai tiga model.
Ha, dia kata untunglah ha. Kenapa? Boleh buat 6 artikel. Tu ha, sungguh ha, memang boleh buat 6 artikel. Tadi dah buat artikel untuk curi, dia buat artikel untuk model pula. Sama aja. Kalau dia nak cerita sekali, dia boleh selected model. Ha, cuma tukar sikit tajuk lah supaya nampak beza paper teori dengan paper model tadi. Boleh. Ha, tadi selected teori. Sama sebiji. Cuma tukar selected model. Sorry, daripada selected teori jadi selected model. Model A, model B, model C, konsekuen model ABC. Kalau nak cerita satu model, satu artikel buat macam ni. Model A, Implementation Sustainable Development in Tourism Industry. Yang kedua pula, cerita a review of model B. Yang ketiga pula, model C for sustainable ni. Cuma nasihat saya, saya cuma bagi laluan saja. Hampa kalau dah teori dah buat tiga artikel, model tu buat artikel, pusing-pusinglah tajuk tu eh. Supaya dalam CV bila orang tengok tak adalah nampak pusing-pusing sangat. Orang tengok kat tajuk, orang tak tengok kat online. Jadi masih publish artikel tu, sorry, masih nak publish, kan you nak hantar jurnal kat jurnal A tu kan? Custom bagi tajuk tu kena dengan nama jurnal, kena dengan scope of jurnal. Jadi lainlah. Saya dekat sini cuma nak bagi laluan, nak bagi idea saja. Eh? Okay, theoretical framework. Ada orang yang buat artikel, theoretical framework yang dihasilkan tu pun boleh buat satu artikel. Buat satu nama. Macam-macam lah nama saya cuba nak bayangkan. Jadi sama je kat sini, Sustainable Development a Theoretical Framework to Guide Research Study in Tourism Industry. Pusing-pusing lah tajuk tu. So ada introduction, cerita dah sikit apa tu Sustainable Development, apa tu Theoretical Framework for Research and Sustainable Development. Kalau tak nak discussion pun tak apa. Tapi kalau nak discussion, you discuss. Apa yang you temukan hasil daripada Theoretical Framework ni. Kalau ada letak discussion. Kalau tak nak, buang di discussion tu jadi conclusion dan future agenda. Jadi framework kita, introduction, sustainable development, theoretical framework for research on sustainable development, conclusion. Ha, okay. Ha, ini contoh-contoh lain lah. Kalau nak buat theoretical framework, ni contoh idea-idea lain. Ha, kalau tak nak yang buat macam ni, buat macam ni boleh. Ha, conceptual framework pun boleh. Ha, ni contoh-contoh kalau nak buat tajuk berkaitan dengan conceptual framework. Tak semestinya sama dengan saya. Saya cuma nak lontarkan. Oh, kalau you ada theoretical framework, satu artikel. Ada conceptual framework, boleh buat satu artikel. Ada research framework, boleh buat satu artikel. Ini contoh-contoh online lah. Saya laju lah eh. Ha, ini contoh-contoh lain. Ha, ini contoh. Sekarang ni siapa yang buat systematic literature review? Kita dah bincang tadi. Jenis-jenis artikel tanpa data adalah systematic literature review. Ha, ini contoh-contoh online. Selain tadi kita dah ngaji dah tadi kan. Ha, ini contoh-contoh lain pula. Ha, ini contoh kalau siapa nak buat systematic literature review, outline dari introduction, ada research aim, method, result, discussion. Kita pun dah mengaji tadi. Ini tak adalah saya skip je lah ni eh. Ini contoh-contoh lain. Pada kita boleh buat matrix. Siapa yang buat matrix? Ada supervisor kata, saya nak you sebelum nak masuk bab 2 ni ataupun nak masuk bab 3 ni, buat LR matrix. Jadi buatlah yang buat kat Excel tu kan. Buat artikel macam ni. Tajuk you kan tadi kan sustainable development. Qualitative research. Development, sustainable development for qualitative research in tourism industry, LR review matrix yang you buat jadual dalam Excel tu kan. Jadi pecahkan berapa bahagian, masuklah banyak. Siapa kasi untung? Dia banyak table dekat sini. Sebab dia nak masuk dia punya summary table tu, letak kat sini. Jadi buatlah apa itu definisi of sustainable development, apa literature review matrix of sustainable development of qualitative research. Tunjukkan apa you dapat keluarkan matrix-matrix, LR matrix dari sustainable development. Bawah dengan 4, dengan 4 tu buatlah result discussion ataupun letak discussion, you discuss penemuan LR matrix tu apa. Ha, ni untuk kualitatif, buat satu lagi pula untuk kuantitatif. Ha, kan? Buatlah banyak artikel untuk penemuan LR quali, satu paper. Untuk LR matrix kuantitatif, satu paper. Siapa yang nak pergi kelas saya hari Sabtu dulu dia faham. Sebab hari Sabtu kita memang buat template, template literature review. Jadi template dekat literature review tu boleh buat satu artikel. Okay, tadi quali ni kuanti. Siapa buat mix method, buatlah mix method. Siapa yang buat multi method, buatlah multi method. Ha, okay. Ha, ni. Ha, yang ni saya punya artikel. Contohnya, siapa yang kat sini ada banyak research question? Siapa ada banyak research hypothesis? Formula dia macam ni. Simple je. Kalau you ada 8 research question, you boleh buat 16 artikel. Kenapa jadi 16 artikel? 8 paper concept, 8 paper nanti kita masuk sekali dengan data. Nampak tak? Siapa ada 8 research question. Kalau siapa ada 5 research hypothesis, dia ada 10 artikel. Macam mana dia 10 artikel? 5 paper concept,
5 paper ada data. Paper konsep tu yang tadilah, SLR pun boleh, sorry, literature review pun boleh, general review pun boleh, short communication pun boleh, okay, apa, literature review pun boleh. Literature review, conceptual, general review atau short communication. Saya letak tu konsep lah. Konsep tu termasuk kepada empat-empat tadilah. Either one lah, ataupun lebih daripada satu. Okay, ni formula mudah. Ish, itulah orang kata banyak boleh tulis artikel ni banyak. Kalau you nak tahu, syarat untuk jadi profesor madya 10 artikel je. Syarat nak jadi profesor 20 artikel. Tak susah. Jadi kalau tanya saya, student postgrad jadi profesor, macam student saya lah yang buat master dengan PhD kan, minta jadi lecturer dekat UTM, terkejut je. And berapa artikel ni? 50 artikel. Ha, saya ada kata, you ni bukan minta jadi pesyarah, pesyarah 51, you kena minta profesor kot. Ha, masuk-masuk dekat kita orang pun dah 50 artikel dah. Ha, kan? Okay, research questions. Ha, research question. Okay, contoh kan, saya nak bagi satu contoh. Ni namanya simulasi. Sekiranya, ni andaian. Saya ada 8 research question. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 itu kualitatif. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 itu kualitatif. Maksud dia tadi, kalau ikutkan research question, kalau saya ada 7 research question, saya ada 14 artikel. Kan betul kan? 7 konsep, 7 data. Sebab saya ada 7 research question. Research question nombor 8 tu kuantitatif. Saya ada 5 hipotesis. Jadi kalau ada 5 hipotesis, saya ada 10 artikel. Jadi berapa semua artikel saya? 24 artikel maksimum. Contohlah lebih kurang. Tapi kalau berapa banyak boleh buat conceptual paper. Saya 7 campur 5, 12 paper. 1 hingga 7, 1 paper konsep. 1 hingga 7, 7. 8 boleh buat 5 konsep paper. Jadi 7 campur 5, 12 paper. Ha, contoh ni kan. Untuk nombor 1 tu. Nampak tak nombor 1? Saya tulis kat sini, saya punya research question. What is challenge and opportunity in assess sustainable development in tourism industry? Saya copy je tajuk saya punya research question tu jadi tajuk. What a challenge and opportunity in assessing sustainable development in tourism industry. Dah. Ni maksudnya orang buat artikel merujuk research question. Habis cerita. Satu research question, satu artikel. Ha, lepas tu buatlah online introduction. Ceritalah apa tu sustainable development, assessment in tourism industry. Apa tu challenge and opportunity, concluding remark. Ataupun conclusion and future agenda ataupun conclusion saja. Okay, next. Pergi research objective nombor 2. Ini objektif nombor 2. Kan? Tengok ni. Why is important implement sustainable development practice tourism industry? Copy tajuk tu dulu, paste, lepas tu ubah sikit. Implementation of sustainable development practice, a review and new research path. Tukarlah sikit bagi bunyi lain kan. Dapat satu paper. Okay. Pergi pula objektif nombor 3. Buat satu paper. Ha, maksudnya go through research question. Lepas tu pergilah lain. Kan? Dan lain. Ha, okay. Okay. Kemudian yang objektif nombor 8. Ha, ni objektif nombor 8 tadi. Research question nombor 8. Ada hipotesis kan? Ha, jom kita buat paper hipotesis. Ha, ini research hipotesis nombor 1. The effect between, kan biasanya kalau tengok hipotesis mesti ada hubungan. Ada IV, ada DV. So IV dia adalah sustainable development and sustainable innovation. Ha, ini hipotesis nombor 1. Ni hipotesis nombor 2. Tukar-tukar nama sikit. Ha, ni paper review of relationship with tadi. Straightforward, the effect between sustainable and sustainable innovation. Yang kedua, a review relationship sustainable development, sustainable performance. Yang ni, tukar-tukar nama sikit. Structure relationship pula guna. Sustainable innovation dan sustainable performance. Proposed mediating effect. Katalah main mediating effect. Buat satu artikel. Ini paper hypothesis yang kelima. Main moderating. Tadi mediating ni moderating. Nampak tak? Macam mana saya susun paper ni. Saya susun daripada 8 research question ni menjadi 12 artikel. 7 research question, 8 tu buat hipotesis, 7 campur 5, 12. Tu simulasi lah you boleh belajar macam mana kita boleh buat artikel berdasarkan research question dan juga hipotesis. Dan kemudian research framework. Ni research framework lah. Macam-macam lah. Ni contoh sampel. A new research model. Ni contoh you punya research framework lah. Nak commercialkan tajuk. Ceritalah. Introduction, theoretical framework and hypothesis. Maksudnya sebelum nak keluar research framework tu, ada dia punya apa processes. Ini a summary of sustainable development model, application tourism industry. Ini contohnya bab 2, output yang terakhir dalam bab 2 adalah research framework. Jadi buat satulah artikel berkaitan research framework. Ini propose model,
for sustainable development and the parameter for the application. Ingat tak tadi paper yang propose apa HRM dengan zakat? Kan? Macam tu. Semua-semua ni adalah research framework. Nanti you tengoklah semua ni. Kan? Okay, masuk bab 3. Sebelum masuk bab 3, saya nak tengok ada tak komen sahabat-sahabat semua. Kan? Ramai yang keluar. Slide nanti saya share. Nanti saya tengok balik slide semua tu. Kukuk ada kekurangan, saya baiki sikit. Kalau artikel kita banyak dipublish daripada artikel, bermakna kita perlu ubah ayat je supaya tak sama dengan satu sama lain untuk elakkan sebenarnya. Tidak. Fikri tak perlu. Jangan ubah. Tu saya nak prepare. Nak ubah kenapa? Ni kan kita punya. Kita bukan ambil orang lain. Artikel tu artikel kita. Tesis-tesis kita. Kenapa nak ubah? Takut turn in. Apa masalah turn in? 100% pun tak apa. Ini masalahnya bila kita tak pernah dan tak tahu guna turn in. Turn in tu boleh pangkah lah. Bila check turn in akan keluar report. Okey, bahawa thesis kita sama dengan artikel ni. Ini kan semua artikel kita. Pangkah, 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 pangkah. Mula-mula di tag 99%. Sama. Lepas kita pangkah, tinggal 9% je. Jadi turn in kita 9%. Jadi tak perlu ubah. Ini benda ni kan tak selesai lagi masalah, saya pun tak faham. So saya tanya kawan dekat universiti, tak ada ke khusus turn in bagi kat postgrad? Tak ada. Patutlah, kesian mereka. Bagilah training kat diorang. Mereka tahu. Tak ada masalah turn in ni. Itu kadang-kadang saya tak faham. Kalau dekat universiti saya, saya awal-awal lagi dah ajar. Dengan lecturer pun saya ajar. Cuma kadang-kadang dia tak panggil saya, tak tahu siapa yang ajar. Tapi kalau saya ajar, saya akan ajar the all function turn in tu. Cuma biasa account student tak banyak. Dia tak boleh pangkah. Yang boleh pangkah ni supervisor dengan universiti je. Okay. Student memang tak dibenarkan untuk pangkah tu. You tak ada function untuk pangkah. Yang boleh pangkah supervisor. Kalau supervisor tak tahu guna turn in, masalah. Okay, saya ni selalu rasa overclaim. Bila ada banyak maklumat nak kena tulis, bila overclaim tak mula-mula menulis. Sekarang dah kurang rasa overclaim sebab boleh kecilkan skop sesuai untuk saya yang suka short. Simple je. Saya manusia ni, dia yang paling susah adalah nak buat tindakan. Jangan rasa, you cari ada benda. Ada orang, dia nak rasa relax. Saya memang jumpa orang. Ada orang suka baca kopi. Bila baca kopi, dia relax. Ada orang yang jenis dia dengar radio, dia layan. Dia ada satu moment tau yang betul-betul dia duduk depan PC, dia boleh buat. You kena dapat titik tu kat mana. Kalau macam saya ni, consider saya pagi. Pagi biasalah pagi tu kadang-kadang saya nak ada kopi saya sikit, ada makan biskut sikit, saya layan. Ada masa saya dengar juga lagu sikit-sikit pelan-pelan kan. Biasa saya dapat masih bila tau. Ini tak tahulah semua orang dapat kot sebab ini terbukti. Lepas solat je terus saya buat. Sebab saya time tu memang saya laju. Kan. Lepas solat je memang lepas fresh, lepas buka ambil wuduk, lepas semayang terus check notebook. Time tu rasa macam kan. Rasa macam dah tak boleh tu stop lah. Pergi. Macam kawan saya lagi best. Dan kawan saya ni pelik sikit. Dia masuk ke kayu basikal. Lepas kayu basikal peluh-peluh dah tak. Kenapa? Tengah sun. Tengah peluh-peluh badan nak kering peluh tu dia tengah naik. Oh, kau macam-macam orang dapat dia punya positive mood tu. Kan? Kalau dah tak boleh tu, rehat je lah. Kan? Macam-macam cara. You kena cari benda tu. Dan kat mana you punya titik positif tu. Kan? Yang contoh teori paper ni boleh jadi conceptual paper. Sekejap. Contoh teori paper ni boleh jadi. Okay, you boleh buat conceptual paper atau general review. Betul ya? Smart boleh. Macam tadi kalau you faham, you nak buat SLR pun boleh. Dengan syarat, kalau you dengan teori ni, you kena buat latihan SLR. Kena cari password, cari keywords. You kena tentukan database. You screening. Last dia, kalau guna SLR, kita boleh tahu theoretical gap. Conceptual gap. Kan? Boleh buat. Nak buat literature review pun boleh. Tak terhad kepada conceptual dengan general review saja. Ismail eh? Method tak perlu masuk ke untuk buat paper daripada bab 1? Tak perlu. Sebab kan nama general review. Tak semestinya. Method dah sampai dekat teori, ceritalah teori. Kalau kata paper tu tak perlu teori, tak payah cerita teori. Sebab kita tahu kita nak cerita issue and challenge. Tak perlu ada teori. Nak cerita challenge and obstacle, tak perlu ada teori. Okay, teori is teori. Teori Ahmad, teori Ahli, teori Yaakob, teori kan. Tapi masalah kat dunia ni tak ada teori nama Malaysia. Semua nama Barat. Tak apa-apa, apa yang special Barat pun tak tahu. Teori Maslow lah apa. Kita takut sangat, keluarlah teori Zaitun ke, teori Piedah ke. Okay, kalau teori is teori. Maksudnya,
dia mesti teori. Teoretikal tak semesti. Saya pakai prinsip. Prinsip tu dijadikan teoretikal. Boleh? Saya guna model. Model saya jadi teoretikal. Boleh? Teoretikal boleh ada model, prinsip, idea, fundamental, mechanism, parameters. Ha, jadi apa yang you jadikan teoretikal kajian? Saya gunakan model sebagai teoretikal kajian. Saya gunakan ni sebagai teoretikal kajian. So apa teori? Ha, teori mesti teori Ahmad, teori Zaitun. Mesti depan ada teori. Itu dia beza dia. Turn in untuk check similarities. Biasanya set above berapa words? Biasanya lah kalau dekat luar negara kita friendly matters bawah 30%. Bawah jadi 30 tak boleh, 29 lah. Dia tengok keadaan. Macam saya Emerald saya pernah dapat 50 lebih. 50 berapa saya lupa. Tapi dia tak kisah sebab saya turn in dengan paper saya sendiri yang publish dekat jurnal tu juga. Katalah saya hantar jurnal X. First paper saya hantar jurnal X. Second paper saya hantar jurnal X juga. Jenis yang sama. Jadi bila paper saya yang kedua tu turning in saya 50 lebih. Sebab dia tengok paper saya yang kedua tu sama dengan paper nombor satu. Ada pendapat yang sama. Dia publish sebab tak ada conflict interest. Nak sama dengan siapa? Takkan nak sama dengan diri saya. Takkan saya nak sama saya. Takkan publisher nak sama jenis dengan jenis dia. Tak ada conflict interest. Jadi dia to be consider lah kalau macam tu. Tapi kalau first paper dekat Emerald, second paper dekat Springer. Dua publisher yang berlainan. Bila Springer check, oh turning in tinggi 58 sebab dengan first paper. Itu tak boleh. Dia reject. Sebab dia jadi isu konflik bahawa di publisher lain, publisher lain. Jurnal lain, jurnal lain. Itu tak boleh. Tapi kalau jurnal yang sama, di publisher yang sama, dia to be considered. So kiranya dia akan acknowledge lah yang kita punya paper. So kita kena bagi tahu. Tak apa, dia ada sistem lah. Dia orang tahu, dia ada sistem turning in. Dia orang lagi bagus pada kita, ada editor. Itu dia tengok top publisher, tengoklah jurnal apa yang you hantar. Kalau you hantar jurnal-jurnal yang biasa-biasa, website biasa, mungkinlah kita kena beritahu. Tapi kalau hantar kat top publisher, dia orang dah ada sistem dah. Kita kena hantar ticket kita through sistem. So sistem tu dah screening dah. Dia dapat tahu segala-galanya. Ramai nak keluar, tak apa-apa. Kita nak selesaikan sikit lagi. Saya check dulu apa ada soalannya. Okay dah, tak ada dah. Saya sambung sikit bab 3. Bab 3 ni best. Jadi kita kena share sikit yang bab 3 ni. Bab 3, metodologi penyelidikan. Okay, research design. Research design. Kita boleh publish artikel dari bab 3. Boleh ke? Boleh. Bab 3 saya punya thesis ni boleh hasilkan artikel? Boleh. Lah tak tahu pun. Ni contoh first paper. Research philosophy, approach and strategy sustainable development of research. You all nak tahu tak? You all tu kalau buat bab 3 macam buku teks. Kenapa tak publish artikel? Saya nak tak kat luar tu kalau saya tanya dekat Viva tu, kalau tanya apa research design? Daripada 10 orang tu siap-siap 5 tak tahu nak jawab. Saya tak tahu research design tu apa sebenarnya. Lah, tak baca artikel ke? Saya try kat Google, what is research design? Tak jumpa artikel. Sebab kita tak publish artikel. Kan? Buat dia paper artikel macam ni. A review of philosophy, approach and strategy sustainable development. You pun buat research. Masih proposal defense tanya, what is your research philosophy? Tak ada jawab, masih proposal defense kan? Inilah contohnya, publish artikel supaya orang boleh baca dalam sustainable development, apa filosofi research yang wujud, apa approach yang wujud, apa strategi dalam sustainable development research. Jadi kena bincang. Filosofi tu boleh jadi positivism ke, kan, interpretism ke, social constructivism ke, approach boleh jadi inductive ke, deductive ke, abductive ke, strategi boleh jadi case study ke, action research ke, survey research, survey study ke, experiment ke. Itu maksud dia. Oh, ni namanya perbincangan kajian lepas. Apa filosofi yang digunakan oleh sustainable development? Apa approach-approach yang digunakan dalam kajian lepas dalam sustainable development? Apa strategi yang digunakan sustainable development? Kan best tu. Bila you publish paper ni, saya kalau tengah study sustainable development, senyum je. Leganya ada orang dah buat publish artikel senang. Aku tahu senang aku nak buat tajuk sustainable development ni. Dah tahu dah kajian-kajian lepas pakai filosofi apa. Tinggal kita nak pilih je. Orang dah pakai approach apa dah, tak payah fikir. Lega, tak stres aku. Okay, inilah je you kena publish. Sambung lagi. A review of choice.
Saya ni nak buat kajian ni nak pakai mono method ke, multi method ke, mix method ke, bincang kajian lepas. Apa sustainable development buat? Time horizon. Kajian lepas topik sustainable development research ni buat longitudinal research ke, cross-sectional research. Okay, tengok kajian lepas. Apa teknik nak guna? Sustainable development guna survey questionnaire ke, orang pakai interview ke, orang pakai document ke, orang pakai observation ke, orang pakai simulation ke. Ha, kan? Bincang kajian-kajian lepas benda ni. Kan bagus tu, ramai orang nak side. Ha, ceritalah semua ni. Okay? Ni, filosofi cerita sekali aku. Ni sebenarnya pecah dua ni. Ha, ni pecah tiga, pecah tiga. Kalau nak best, buat sambung semua. Ha, kadang-kadang, ni complete set of research design. Yang ni kalau you nak you familiar dengan term ni, saya ambil term-term yang daripada research onion, daripada Saunders. Ha, kalau ikut Saunders, kalau dalam research design, wajib kena ada filosofi, approach, strategi, choice, Tom Harrison dengan teknik. Ada nama ni, sorry. Okay, a review of scientific and humanities approach. Ni maksudnya you nak review dalam kajian sustainable development, apa penyelidikan kuantitatif dan penyelidikan kualitatif. Tak sedap lah tulis a review of quantitative research and quantitative research. Jadi letaklah nama lain. A review of scientific merujuk kuantitatif. And humanistic, humanistic tu merujuk kualitatif. Apa kajian-kajian kuantitatif dan kualitatif dalam tourism research? Buatlah satu paper, ha, kan? Kemudian, ha, ini soalan Viva. Ha, get ready soalan Viva ni. Can you explain regarding ontology, epistemology and axiology of your sustainable development research? Ha, kan? Ontology tu sejauh mana pengetahuan. Epistemologi tu sejauh mana kalau you nak buat research, sejauh mana pengetahuan itu dapat dikembangkan. Axiology maksudnya sumbangan, nilai. Apakah nilai atau sumbangan yang boleh dihasilkan dalam kajian sustainable development? Ha, tapi orang masih baik-baik tak tanya apakah sumbangan kajian, apakah pengetahuan ataupun real reality ataupun real facts dalam topik ni, apa sejauh mana you nak extendkan benda ni. Tak, dia cakap, can you explain what is your ontology, epistemology dan axiology dalam sustainable development research? Ha, okay, sebab saya buat doctorate engineering, so doctorate engineering kita pergi kelas. Jadi kita dah belajar semua ni. Tu yang saya risau PhD ni. Sebab so, PhD you tak pergi kelas, you pergi satu kelas, you pergi research method. Kita orang doctorate 2 tahun pergi kelas. Ha, jadi sebab tu orang yang buat doctorate ni lebih extra knowledge dia, sebab sama lah macam orang buat master. Sebenarnya master by subject is much better daripada master by research. Sebab kalau orang jadi lecturer, kita nak cari lecturer yang ada pergi kelas degree supaya belajar subject degree. Yang ambil master by class, by coursework supaya dia boleh ajar paper master. Dia boleh ajar paper doctorate sebab dia ambil paper tu juga masa buat doctorate. Ha, MQA pun nak macam tu sekarang ni. Maksudnya orang yang boleh ajar paper tu adalah orang yang pernah ambil subjek tu. Ha, you tak pernah, you buat PhD macam mana nak ajar paper doctorate, you tak pernah ambil subjek ni. Hanya orang yang ambil doctorate dia boleh ajar subjek tu sebab dia ambil paper tu. Ha, tu MQA punya concern lah. Okay. Using ni contoh, siapa yang guna Azure? Saya gunakan dalam saya punya research design, saya punya research pakai Azure. Ada yang pakai ADDIE model, ada yang pakai DDR. Ceritalah ke orang macam mana nak buat DDR punya face, macam mana nak buat ADDIE punya face, macam mana nak buat Azure punya face, kan? Contohlah kalau ADDIE konsep dia simple je. A tu analysis, D tu design, D tu development, I tu implementation, E tu evaluation. Jumpalah student, saya nak buat ADDIE. Tahu tak ADDIE tu apa? Tak tahu. Hai, nah baca paper saya dan saya ada cerita tu apa dia tu ADDIE. Tak ada. Kurang kan tak? Kurang orang cerita tu. Apa itu ADDIE? Yang kita cerita tu ADDIE tu adalah cuma ADDIE tu dalam konteks kajian kita iaitu sustainable development. Okay. Kemudian macam saya punya doctorate, saya cerita pasal saya punya sendiri research design lah, itu LSPI process design tu. Okay, population sampling scope ni. Punya citation cukup banyak. Simple je. What is population in tourism research? Buat satu artikel. Kita dalam bab tiga tu memang tulis population. Kita lah population. Sebelum tu ataupun semasa tu dah siap bagian population tu buat satu artikel. What is population in tourism research? Kita ke orang apa tu definisi population, macam mana dalam population tourism research, macam mana nak dapat directory dalam tourism research, dalam tourism industry, ha, kan? Ataupun, what is a sampling frame? Ha, senang kan? Kita pun confused apa tu sampling frame. Dalam bab 3 kita tulis, sampling frame adalah buatlah satu artikel.
What is sampling frame, definition, important and example. Example tu kajian kita lah. Bagi contoh kajian kita tu sebagai example. Macam mana nak kira ataupun macam mana nak measure sampling frame. Ha, ni, how to choose sampling technique. Kita dalam dalam thesis kita beritahu. Okay, sampling technique tu penting. Dalam kajian ni guna sampling technique apa. Kan? You pula kebetulan dalam buat dalam kuantitatif cerita lah. Kalau you kualitatif tukarlah for qualitative research. Ha, ni, buat satu paper. How to choose sampling technique for quantitative research. Ani, sampling technique for rational and selective representative sample qualitative research pula. Ani, ni macam nak cakap, ini kalau you publish dia punya ribu citation, orang yang banyak dapat citation buat artikel macam ni aje. Simple kan klik. Okey, yang saya nampak dekat yang dah online sekarang ni, dia punya tajuk simple tu. How to calculate sample size. Habis. Simple je tajuk dia. How to calculate sample size. Publish. Berapa ramai orang site? Mostly orang yang buat PhD, buat master atau buat research. Kalau kena gaya, semua site kita. Senang je kita dapat site. Maksudnya, publisher nak tajuk yang banyak orang site. Yang banyak orang download. Banyak orang view. Tajuk-tajuk macam inilah ramai orang view, download dan site. And sampling size for qualitative research. Does size matter? Kan banyak orang buat artikel, maksudnya isu tak size matter tu. And identification ni maksudnya assumption, nak buat case study, apa typology dia nak buat case study. What is a unit analysis dalam case study? Buat satu artikel sebab you buat case study. Contoh, ini nak expanding the scope of methodology use sustainable development research. Okay, ni assumption procedure. Setiap research mesti ada syarat-syarat dia. Mesti ada assumption. Setiap research mesti procedure. Saya yakin setiap orang dalam thesis mesti ada procedure. Ha, ni, saya nak buat narrative analysis. Ha, fundamental assumption and narrative analysis. Big data. Ada orang yang buat cerita pasal big data and small data. Apa yang paling sesuai nak buat analisis atau methodological review untuk big data atau small data. Okay, ni nak buat research pasal value qualitative inquiry. Kalau you buat qualitative inquiry. Ni, concept and development for comprehensive operation support kalau nak buat modeling. Orang engineering kan suka buat modeling and simulation. Boleh buat satu paper. Qualitative approach to mixed method. Ha, nak buat mixed method. Tak jelas kan dalam tourism research banyak ke orang buat mixed method. Ha, bincangkan qualitative, apakah qualitative approach yang sesuai buat mixed method dalam tourism. Okay, cerita mixed method grounded theory. Ni topik baru. Okay. Multiple hypothesis testing, experimental. Siapa yang buat experimental kan ada assumption juga. Ha, ini contoh-contoh lah. Nak buat cerita normality pun boleh buat satu artikel. Normality assumption. Test for statistical analysis. Parametric and non-parametric. Dua pening. Data kena normal ke tak normal. Kena nak pakai parametric ke non-parametric buat paper. Semua ni ada tulis dalam thesis kita. Kenapa tak keluarkan jadi artikel? Ha, dalam artikel tu cerita kita buat ujian normality. You cerita kenapa data normality ni penting. So kalau data normal, pakai parametri. Kalau tak normal, pakai non-parametri. Kalau nak buat normality, apa kena buat? You cerita dalam thesis. Keluarkan jadi artikel. Korelasi dan regresi. Terang-terang saya buat korelasi analisis. Mana assumption dia? Apa syarat-syarat korelasi? Apa syarat-syarat regresi? Tulislah artikel. Ha, supaya lepas ni kalau orang nak buat artikel, bila kita publish, orang akan cite kita. Site si Fazli tu, dia dah jelaskan apa. Kalau nak buat korelasi, apa step by step dia. Kalau nak buat regresi, apa step by step dia. And step by step untuk research assumption, mediating. Ini gaduh sampai sekarang tak habis. Mediating, moderating. Tak ada orang bincang step by step nak buat research. Siapa? Syarat-syarat nak buat moderating. Syarat-syarat nak buat mediating. Kan? Nak buat spesifik pula. Sekarang ni orang ada pisahkan SAM PLS dengan SAM AMOS. Buat satu-satu paper. Okay, instrument development. Cerita pasal validity and reliability. Cerita pasal validity and reliability pun boleh buat artikel. Ini contohlah nak buat instrument. Nak propose ataupun nak develop assessment instrument. Review of literature on survey instrument use data collection. The development of instrument. Nak buat instrument pun sebab you mesti ada dalam bab 3 tu. Contohlah kalau nak bangunkan suara sidik. Questionnaire development. Ada tu 3.6. Kenapa tak bincangkan questionnaire development tu jadikan satu artikel? Contohnya. Overview of data collection and impact evaluation. Saya ni bagi kepelbagaian bagi contoh-contoh. Tak adalah you kena buat 94 artikel. Tengoklah yang mana yang kena dalam thesis ataupun you boleh ubah suai. Essential aspect and design data collection instrument.
Measurement instrument. Ni nak bincang pasal consideration of construct and biasness. Kan? Prelim evidence. Ada orang yang buat preliminary study. Dan jadi dia nak buat preliminary evidence of validity of sustainable development. Ni method use validity test. Kan macam-macam orang guna validity. Contohnya theoretical construct, empirical construct. Boleh buat artikel. Kemudian cerita pasal reliability. You all guna reliability kan? Ceritalah. Stability and consistency. Ada guna test, retest reliability and parallel form reliability. Ada yang guna internal consistency. Ni semua dalam tesis. Kita buat keluar je. Okay, validity and reliability. The research instrument. How to test validation of questionnaire in tourism research. Ni relevant approach of validity. Reliability design for quantitative research. Mixed method. Buat instrument. Validity and reliability. Saya gabungkan sekali. Mixed research, tool, development instrument. Ni semua cerita orang nak buat instrument. Expert, ni. Nak buat kesahan pakar pun boleh buat satu artikel. Contoh, the expert requirement. Dalam expert, mesti ada komen, mesti ada keputusan, decision. So, siapa expert? Expert kita orang akademik, orang industri, practitioner, orang consultant dengan orang kerajaan, policy maker. Start macam mana nak buat bahagian 3.8 ni? Okay, kena identify dulu siapa expert you. Okay, apa syarat-syarat jadi expert? Apa mana komen-komen daripada expert? Jadi, komen-komen tu apa, macam mana you nak counter? Macam mana you nak jawab? Macam mana you nak improve? Lepas tu conclusion. Ini step by step siapa nak buat kesan pakar. Contohnya. Collaborate with a tourism expert. Contohnya, nak buat content validity dengan of intervention. Ini contoh strategi. Masalah bahasa. Contoh, kan dalam soal sidik contohnya ada masalah overcome language barrier. Nak buat apa? Nak masalah dekat isu bahasa. Contoh pun ataupun translation. Nak buat back to back translation contohnya. Isu-isu translation. Ini contoh. Back translation procedure. Apa tu back to back translation? Ini cerita dia. Mula-mula nak buat back to back translation ni mula-mula kena tahu overview definition back translation. Lepas tu nak buat target language. Kemudian translate research item. Lepas tu pretest the research item. Kemudian validate research item. Buat artikel. Banyak orang cite. Okay, ni research ethic pun ramai tak clear. Outline dalam thesis ada tu siap. 3.10 research ethic. Publish lah artikel. Dah tulis dalam thesis pun. Pindah copy and paste. Jadi satu artikel untuk research ethics. Ni review research ethic. Ethic tourism, review board. And yang ni nak buat pilot result. Satu paper pilot pun boleh publish artikel. Ni pilot study tu convert buat satu artikel. Method for doing a pilot study. Why is essential? Saja nak ceritakan orang. Kenapa you nak buat pilot study? Contoh orang kualitatif. Sampai sekarang orang berdebatkan. Kualitatif tu kena buat pilot ke tidak? Kan? Jadi buat satu artikel. Step by step conduct pilot study. Okay. Ni habis dah. Untuk kita bincang bab satu. Bab 2, bab 3. Sorry ya, laju sebab saya rushing time juga sebenarnya. Jadi saya nak buka dekat chat jika ada soalan. Nanti contoh-contoh tak ada lah. Kita pun dah 5.30 dah, nak dekat 5.30. Jadi contoh-contoh nanti artikel yang nak dapatkan full text, artikel saya, artikel yang saya bagi contoh-contoh tadi, saya akan share dalam grup WhatsApp. Alright. Ada lagi soalan? Sampai tak ada keluar soalan. Minta maaf lah laju sangat tadi. Okay, saya buka soalan untuk tanya untuk yang pagi tadi 58 tips and tricks ataupun asas sebelum nak tulis artikel. So kita ada berapa jenis tadi yang artikel-artikel tanpa data. Kita ada literature review, dalam tu ada SNR dan lain-lain. Kemudian kita ada conceptual, kemudian kita ada general review, kemudian kita ada short communication, kemudian kita dah tahu dah book review. So, kemudian kita belajar juga tadi contoh-contoh outline dalam bab 1, bab 2, bab 3. Jadi saya rasa cukup sebenarnya untuk objektif hari ini, at least you mengenali bagaimana nak dapat motivasi, bagaimana nak mengenali jenis data, macam mana you boleh start sekarang ni. Malam ni dah boleh start menulis dah, buat satu artikel berdasarkan latar belakang kajian contohnya. Untuk bukan cohort 5 dah, cohort 15 dah. Cohort 5 tu tahun bila tu? Kalau cohort 5 tu dah 2017. Cohort ni sejarah dia 2014. Berapa kita start? 2015 kan? Saya dah lupa dah. So sekarang cohort 15 lah. Dah berapa tahun dah? Setahun ada 2 intake atau 3 intake. You bayangkan dah cohort 15 tu. Dah ramai dah. Cohort 1 dah ramai jadi Profesor Madya dah. Saya juga macam ni. Kita dah cohort 15 dah.
So dia kalau kumpul alumni beratus, cecah ribu dah kot yang belajar cohort ni. Eh? Saya alumni cohort 6. Terima kasih Fauzia. Cohort 6 tahun bila tu eh? Lupa dah tahun bila. Setahun 3, 6, tahun 2016 eh? 2017. Lupa dah. Eh? Malidawati, saya rindu. Kalau pandemik dia dah habis, memang the best nak ajar cohort 15 tu memang face to face. Memang best face to face. Tapi kalau tak boleh, pandemik tak okey, saya akan convert cohort 15 macam cohort 14 ni. Cohort 14 ni separuh jalan. Separuh jalan online, face to face, lepas tu tukar online. Nah, kalau kalau tengok pandemik tak kurang, nampak macam sekarang tak kurang, tapi setelah kita doakan dia kurang. Kalau tak kurang, memang kena buat online jugalah. Online pun best juga, dapat seronok juga. Macam minggu ni kita cuti. Cuti daripada wali kan. Jadi minggu depan kita on balik. Biasanya kalau buat online, Jumaat malam kita ada kelas. Lepas tu Sabtu malam kita ada kelas. Dua malam kelas kita. Kemudian hari Ahad presentation. Jadi you all present. Berapa minit kita ambil eh? Yang kurang daripada setengah jam. Seorang setengah jam je. Seorang setengah jam present. Pusing-pusing lah siapa nak present. Lepas tu setiap hari Ahad adalah hari untuk semua present progress. Present lah progress. Sambil tu you boleh hantar you punya progress by email untuk kita buat semakan bertulis. Semak dengan pen merah lah. Setiap hari Ahad adalah dari pukul 9 pagi sampai 5 petang untuk setiap orang yang join cohort 15 boleh present untuk dapat saya punya komen. Ha, tu maksudnya yang cohort special sikit lah cohort 15 tu. Nanti saya bagi info eh. Saya bagi info. Nanti saya bagi info kuali 15. Terima kasih kerana berminat. Saya ucapkan terima kasih dah sebanyak tak ada soalan dah. Saya ucapkan terima kasih wakilkan daripada Surau Al-Hidayah Kota Malin Prima, daripada pengurusi, daripada AJK dan semua karya-karya kat sini. Ucapkan terima kasih kat you all. Secara umumnya saya rasa campur dengan 100 orang yang join ni dengan yang tak join, saya ingat lebih kot. Saya boleh kata ada yang infak, bukan infak, berwakaf juga, ada yang bayar lebih. Bila saya tengok, you tak bayar 100, ada yang bayar 300, ada yang bayar 200. Terima kasih banyak-banyak. So kalau kata lebih kurang, mungkin kurang lebih dalam 12,000 sebenarnya. Jadi duit daripada you all bagi kat saya ni ke akaun surau, bukan ke akaun saya, akaun surau direct. So dalam kurang 12,000 lebih. Saya pun tak check final berapa, tapi lebih kurang dalam 12,000. Terima kasih banyak-banyak lah menyumbang dekat karya kita orang untuk wakaf. Jadi you all sebenarnya menyumbang 20 lot sebenarnya. Satu lot RM5. Bolehlah niatkan wakaf tu pada diri sendiri ataupun keluarga dan sebagainya. Terima kasih banyak-banyak. So kita teruskan grup WhatsApp. Jadi apa-apa maklumat dekat grup WhatsApp tu dari segi slide. Saya nak tengok slide. Jadi saya rasa ada satu slide dia tertinggal short communication. Saya nak betulkan balik. Saya bagi. So video pagi tadi saya lupa nak ada dekat YouTube tu. Nanti saya bagi sharing. Saya takkan buang lah. Cuma saya set private lah. Cuma orang ada dapat link saja ni yang boleh tengok. Tu yang video petang ni pun saya dah record. Saya akan save dan saya juga akan apa download, boleh download. Jadi dah ada, dah siap nanti tu saya akan share kan. Jadi apa-apa banyak lagi sebenarnya kalau ikutkan saya, banyak benda yang saya nak share tapi time limitation supaya ada ruang dan waktu halalkan apa yang saya sumbang hari ini. Saya upayalah untuk kongsi tapi saya tahu ada kekurangan kat mana-mana kekurangan saya dan kesilapan saya mohon maaf. Okey, saya nak ucapkan terima kasih untuk semualah yang tak terhingga ucapan terima kasih saya dan wakil karya di semua dekat sini lah. Terima kasih banyak-banyak. Okey, teruskan. You all boleh terus tanya kat grup WhatsApp. Ada masa-masa saya cuba jawab. Jadi masa terhad. Jadi kita kena berakhir di sini. Terima kasih banyak-banyak sekali lagi. Terima kasih semua. Assalamualaikum dan terima kasih. Saya kena stop sebab saya nasib. Saya kena stop share dan saya juga kena stopkan rekod. Terima kasih semua. Lagi sekali saya ucapkan terima kasih.